Hello guys. Good morning everyone. Hope you guys have a very lovely morning. Can you guys hear me? Hello Hussein. Hello Akira. Why so early? Oh, thank you for the hydrate. Sekejap. Thank you for the hydrate, by the way. You guys also don't forget to hydrate. Okay. Oh good. Yeah, Akira, actually I forgot actually. I want to ask you something. Alang you here kan. You study animation, right? Do you have what kind of software you use for 2D animations? Is it? Because my friend asked actually. He asked me if I know any 2D animation software, but I don't know. Do you know, Akira? I think 2D or 3D. Wait, 2D or 3D? Wait. Is it 3D? Wait. Let me check my WhatsApp. I kind of forgot. Is it 2D or 3D? But how are you guys today? Today, you know, I have a not very good dream. 3D animations. 3D model untuk animasi. Pakai software apa? Sorry. 3D. 3D. Kalau 2D pakai Photoshop. Kalau 3D, what you usually use for 3D animation, I guess. Nak buat model 3D kot. Autodesk, Maya and Blender. Oh. Faham? Blender I know. Autodesk I don't know. Jadi tak pernah lah try apa sebab I'm not very good at software. Dizzy, baik tahu member. Thank you. Back on the main objective. Okay, today awal kan this stream ini sebab my mom went out a bit, so I can stream casually and talk as much as I want. Dia Blender struggle sikit tapi free, Maya kena bayar. Oh ya, yeah, Blender pernah je nampak dekat Google Store. Microsoft Store. Microsoft Store. Maya kena bayar, biasalah. Tapi selalunya kalau yang nak bagus memang bayar semua. Baik dia bayar one time payment or monthly. Tapi sekarang mostly app sekarang banyak monthly kan. Dia tak suka monthly payment. I prefer if it one time payment. Tapi masalahnya bila si one time payment, lepas tu dah tak guna dah software tu. Pokoknya I pay, you know, my software apa bukan software lah, apps. I pay apps one time payment untuk my tracker, habit tracker ada. Tapi tak guna. Money tracker ada tapi tak guna sangat. The one that I use is usually I use is my diary. My diary is one time payment pay. Digital diary. Yang tu yes I do daily. Itu je si rajin buat. Ada dah. Tahulah. I don't know if I want to start tracking everything. I'm not really that rajin. Tapi Blender kira complete jugalah. Okay lah. Tapi dia struggle part mana tu. Yeah, let me say to him. After this Maya. Maya or Blender. I don't know. I didn't ask him why he was looking for 3D software. Tapi dia tanya masa ni, dari bulan lepas lagi. Dah 6 hari berlalu. Dah 7 hari berlalu, seminggu berlalu.
Nampak Akira baru ingat sebab Akira selalu stream buat benda tu kan, macam tu kan. So that's why I remember. Syak ke Pak UI dengan tu je. I guess if kalau dah biasa okay kot. I mean dah selalu buat, dah tahu kod UI dekat mana semua, kod lah. I don't know. I never use Blender. Maya lagi simple lah macam tu Dia complexity dengan simplicity. Tiba. Tapi kalau jumpa tu okay saja ya. Rasa mostly software, kalau struggle dengan software masa first time guna is because kita tak tahu nak tekan apa semua. I guess yang tu lah selalunya. Thank you Akira, thank you for the answer that I was looking for. Z PM Akira, tapi Z tak tahu nak PM akaun mana satu ke kan ada akaun lain sebenarnya. I mean Discord. Kalau yang lain, orang lain dia tahu. Macam Akira yang kita start find or start conversation, kita cakap Akira ada 2 akaun ni, macam satu ni. Macam PM lah satu, ada 3 akaun, bukan 2 oh my god, dia tahu ada 2 je Miska. Dekat sini ada private Akira dengan private Akira 98. Zee pun tak tahu lah, Zee PM mana satu pun Zee tak ingat dah. Aduh, dia ambil kos apa tak tahulah, dia tiba-tiba je tanya. Dia sebenarnya dia baru habis, dia sama kos dengan Z. Ambil engineering. Tapi rasanya dia dah tengah cek kerja, tak tahulah dia dah jumpa belum kerja. I don't know. Tak tahulah. Tapi tak tahulah tiba-tiba kenapa dia tanya pasal 3D animasi ni. Sebab tak tahu. Sebab kita orang tak pernah pun belajar 3D animasi. Kecuali AutoCAD lah. AutoCAD tu AutoCAD tak tahulah. Tapi dia kata he say he was looking for animasi untuk orang, bukan untuk barang electrical ke apa. Tak lah. Pelik-pelik. Ya, ada 3 akaun tak? Anda ada 3 akaun, masa 1 akaun. Which account that can DM you this guy? There we go. What happened? Why you have 3 account? Why? Tapi cakap orang Zee pun banyak account. Dia ada Zilex, dia ada account nama Ayato, dia ada account nama NJK kot. NJK, kenapa Zee ada banyak account? Sebenarnya kan, I have so many account because I keep forgot which email I used to log in, you know. Bila Zee try email ni, dia buat account baru. Kita apa? Zee buka account ni lah, dia buka account baru. Macam mana account aku ni? so I have many account because I keep forgot which email I was using, you know. Which email. And I never write it down bila Zee jumpa. Tu masalahnya. Tapi yang mostly Zee guna Zilex dengan satu lagi apa, yang Ayato sebenarnya. 2 je. Yang satu tu dulu guna untuk masuk Discord, macam arts semua kan. Tapi sekarang tak lah juga. Aduh, I can see what he doing sebab semua dah reach 100 server. Miska, you have so many server. Oh my god, how do you keep up with it? How did you do that? By the way, I haven't checked my meter with Ayato. Yesterday Ayato didn't love me, you know, and 1% only. Oh okay, today he love me. I pin it. Ayato love me, so please be mindful. Ayato is mine today. So okay, no, my friend keep call me Haja, like Jamero. I don't know, kalau orang Malaysia jarang yang panggil Haja kalau pergi umrah. Haji je yang selalu panggil Haja kan. Tapi kan kalau if you like go to Mekah, Madinah kan,
Mekah lah, mostly Mekah. Kalau sampai Mekah, memang orang akan bagi kau ajar je. Ajar. Tapi kalau Malaysia jarang sikit kan. Dah tak maju dah. Memang semalam nak maju, ayah tu tak sayang kita. Sepati kan ayah tu 1% je. 1% tau. Banyak tu 1%. Oh, tapi untuk doang. Ya ke? Okey. Amin. Dia tahu lah mampu ke tak pergi haji kan. Uish. Sebab haji rasa banyak lagi step dia daripada umrah. Umrah simple je step dia. Umrah okey lah itu buat. Tapi haji susah sikit sebab satu dia jatuh masa musim panas tau. So memang kalau kat situ memang kena jaga-jagalah. Jaga-jaga dengan water intake korang. Kita masa Aziz pergi tu musim sejuk. So pun sama juga kena jaga water intake sebab bila time sejuk Aziz jarang minum air tau. Bila Aziz jarang minum air masa kat Marina tu, Aziz dehydrated tau. Dehydrated tengah jalan tu Aziz rasa macam lain macam semua. Badan Aziz sejuk dah tapi dalam Aziz rasa panas tu. Mak Aziz macam dah risau dah, dia dehydrated dah ni. So apa-apa minum air guys. Okay, hydrate guys. Nampak kat tangan Aziz ada air, korang pun hydrate. Macam masa tu umrah. Ada apa-apa lagi ke story Miss? Semalam macam banyak ada Aziz cerita. Tak ada kot. Tak tahulah. Tapi macam hari tu macam ada. Bukan hari tu lah. Semalam macam masa tengah mandi rasa macam ada lagi cerita Aziz nak cerita tapi Aziz lupa dah sebenarnya. Cerita apa Aziz nak cerita. Malah memory short term memory. I can't remember anymore. Tu cik pasal namanya. Alah, sorry lah. Tak tahulah. Kalau kat Mekah kan, sebab banyak jalan pun jauh. Lepas tu kat Mekah dia tak sejuk sangat. So dia macam dia cepat penat. So dia minum banyak gila air kat Mekah. Kat Madinah je kurang sikit minum air. Bukan kurang, banyak jugalah. Banyak dia tak minum air. Lala memang lepas dah dehydrated tu memang minum air banyak gila. Kecuali masa nak naik flight lah. Naik flight tu sebab flight toilet dia tak ada. Tak tahulah, tak ada air. So Zee memang tak minum air lah kalau nak naik flight ni semua. Masa nak on the way ke Jeddah tu, Zee pergilah sekali toilet. Sekali je lah. But the next for me is I'm gonna be there tu. Oh Sisa, hey Miska, April Fool lambat lagi. Janganlah bagi saya April Fool. Serius ke betul-betul April Fool lah kira. Hey, don't play with my heart. My heart is very heartful. Aku tidur je dalam flight. Di flight 8 jam. 8 jam Dia tidur. Tapi itulah, tidur bangun. Tapi dalam flight tu kan, dia kan ada TV dia kan. Dia tengok cerita apa lah. I was watching Willy Wonka in the flight. Masa pergi Jeddah tau. Masa pergi Jeddah dia tengok Willy Wonka punya movie. Tapi satu je lah movie tu. Lepas tu dia macam it's an 8-hour flight. So Zee jadi restless tau nyanyi. Zee macam seat tu sempit, dia tak ada banyak ruang sangat. So Zee macam banyak sana, bergerak sana ke sini je, macam tak tentu arah. Lepas tu Zee cari tengok lah lagu kan. Dekat situ pun ada lagu-lagu kan. Dah nak pergi Jeddah. Nak tahu Zee dengar lagu apa. Lagu K-pop. Tu pun tak banyak lagu K-pop ada. Memang mostly lagu Gen 4 ke Gen 5 lah. Lagu siapa lah dia dengar. Tak ingat. Macam dia ambil gambar sebenarnya.
Oh betul lah. Okay. Tak adalah. Selalu orang I prefer diorang main. Okay, I prefer affiliate more dam-dam to be delivered. Boy, dia dah planning. Jadi lagu apa aja dengar, lagu K-pop group perempuan. Laki ada siapa je tah. Tapi tak best dia dengar ni. Okay, tak best ni, tak best. Sumpah tak best langsung lagu K-pop sekarang tak best. Mana gambar? Rasa dia ambil gambar. Sebab dia tak ada kerja. Lisa film. I was listening to Lisa film Unforgiven. Itu je lah. Yang tu je lah yang Zee boleh jumpa, yang Zee kenal lagu tu, yang Zee boleh lah dengar. So Zee dengar lah lagu tu. Lagu lain tak ada. Dekat masa tu Zee lupa nak letak lagu dekat phone. So masa tu kan tak ada internet kan. So my phone, Zee lupa nak download lagu dekat phone. So macam tu lah. Layan je lah apa yang ada kat TV dia kat flight tu miss call. No, Maya tu tadi 91%. Okay, ayat tu menang dengan Z. Pusing lain semua tidur. Aku pernah pergi so bangun bila time makan je, lain semua tidur. Yang ni time banyak tidur masa nak balik memang ramai tidur. Dan masa pergi ya dia tidur, memang ada tidur. Ya Saudi Airline. Saudi Airline Zee suka makanan dia. Zee suka roti dia dengan butter. Oh sedapnya. I don't know, sesimple tu Zee suka. Aduh. Tapi kalau pergi sana pergi Jeddah, pergi Mekah, Madinah, susah nak cari makanan yang awal-awal boleh lah makan semua tu kan. Makan nasi Arab dia boleh lah yang masuk kan. Last masa kat Madinah kan, kita dah macam rindu sangat makanan Asian, makanan orang Melayu apa semua. Dekat Mekah kat Madinah ada store-store yang ditulis Indonesia food, Malaysia food, macam tu kan. Last Zee pergi Indonesia food, Zee beli bakso. Beli bakso, akak kita beli nasi goreng kat situ. So kita orang dah muak nak makan nasi Arab, dah muak makan makan fries semua tu, dah muak dah. Kita orang memang nak cari nasi putih, tapi nasi putih segila nak cari. Aku tak pergi dengan balik. Memang kalau pergi Zee tak tidur sangat dekat flight. Memang Zee itulah, tengok Willy Wonka. Willy Wonka yang latest lah. Lepas tu dengar lagu lelaki ke dia. Lepas tu boleh tengok dekat screen tu, boleh tengok kapal terbang ni jalan kan. Ni tu tengoklah lepas biar pasang. Nak tengok kita kat mana semua. Tapi masa pergi tu dia sedih sebab kena masa tu sebab tahu nanti tak dapat nak spend time dengan korang semua. Sedih sikit lah. Tapi tak apalah, kita pergi nak beribadat semua kan. Lepas tu tapi masa pergi buat semua yang dah nak balik dah. Laju gila 2 minggu. Rasa macam sekejap gila pergi. Rasa macam tak puas hati. Bukan tak puas hati, tak puas sebenarnya lagi. Rasa macam nak duduk lama lagi tapi macam tu. Tapi itulah, masa dah habis. Dia pergi 9 hari bulan 9 hari 9 bulan. Dia sampai Malaysia 20. Flight sebenarnya 19 tapi sampai 20 pagi tu dalam subuh nak dekat subuh lah. Masa dia sampai Malaysia tu letih gila. Abang kita datang ambil. Mana duduk kat hotel mana? Kalau Madinah, Rauda ke Coba jap, I forgot the name. Let me check jap. Kalau Mekah tidur dekat Snoop Al-Jiyad. Kalau Madinah Abraj Tabah hotel dia.
Abraj tu dekat lah dengan Masjid Nabawi, belakang je. Kalau yang Mekahnya Snoop tu, jauh sikit, kan jalan sikit. Snoop tu dekat-dekat dengan tempat ada kedai. Aku tak boleh kalau tak jalan aku jadi restless. Kalau kat sana Mekah Madinah banyak jugalah jalan sana jalan sini semua. Jadi balik Malaysia kan, dalam 1-2 hari Izzy duduk jalan rumah Izzy, sebab dia biasa jalan kan, jalan dia rasa lain macam kalau kena duduk lah, sebab dah selalu jalan. Subuh lah juga sampai. Subuh je jalan sikit pergi masjid. Saya rasa don't judge me. Kalau waktu lain je pergi. Aduh. Tapi Mekah kita orang tak banyak sangat pergi masjid, sebab memang jauh sikit. Pergi sekali 2 je. Tapi yelah kita pergi umrah, pergilah. Pergi sana. Macam sikit dah dari pintu masuk. Aku hotel meter dia Mekah. Masjid Nabawi lah meter. Saya memang tak tahu sangat jarak meter ni. Tapi macam jauh je. Kalau Madinah dekat. Kalau dekat memang masih rajin sikit lah pergi Masjid Nabawi. Memang betul-betul belakang. Tapi kat Madinah kan, sebab kat Mekah kita dah biasa jangan jalan tau. Jalan memang dah boleh jalan jauh-jauh kan kat Mekah tu kan. Masa Madinah time jalan tu dia senang tau. So masa kat Madinah tu kan, duduk nak cari makanan, kita duduk pusing satu Masjid Masjid Nabawi tu. Duduk pusing jalan cari makan. Tapi tak rasa penat. Itu sebab tiba balik Malaysia, tiba jalan sikit lah. Lepas tu lama dah duduk balik dah sini, dah tak jalan dah. Hotel tu memanglah jauh, sorry lah. Nak buat macam mana. Dia kalau hotel dekat-dekat dia mahal. Oh ya, ini dia janji nak buat lantern ride. Tak buat lagi. Genshin Impact. Korang semua dah siap ke lantern ride? Lantern ride rasa 3-2 hari je lagi. Sikit je lagi. By the way, ini kan Dia tidur lambat semalam. Dia plan semalam dia nak tidur awal, sebab I was feeling perut Zee rasa lapar yang teramat sangat semalam. Macam so dia macam nak tidur lah, dah rasa lapar sangat ni kan. Lepas tu Zee tak tahan sangat, Zee pergi makan biskut sikit dalam 2 keping macam tu kan. Juga I was feeling so hungry. Masa tu pukul 12 kan. Wah, lapar gila. Makanlah biskut, lepas tu dah okey sikit lah. Tapi dia rasa lagi tau. Tapi sebab perut Zee rasa lapar tu, tiba-tiba dia dah bertukar dari perut lapar kepada perut berangin. Oh, struggle gila Zee nak tidur semalam. It's not a crusty crab. What do you mean crusty crab? So Zee rasa perut Zee berangin. So dalam pukul 4 ke 5 baru Zee tidur. Pagi Zee duk main Twitter, TikTok, Insta, semua lah Zee main. Sebab dia nak tidur. Tapi alhamdulillah Zee, lepas tu lepas dah boleh lelap tu, lepas tu Zee bangunlah subuh kan. Bangun subuh tu pun masa tu kan, Zee rasa macam ada benda atau crawling kat muka Zee ni. Macam ada benda kat muka Zee. Tapi Zee tak jumpa ulat dia. Tak tahulah mana pergi ulat tu. Tak tahu ulat ke apa ke, I don't know. Lepas subuh tu tidur balik. Masa Zee bangun pukul 9. So berapa jam Zee tidur? Zee cakap pukul 4, pukul 6 2 jam. Lepas tu pukul 6 9 6 ke 9 apa 3 jam. 3, 4, 5, 5 boleh lah. Cukup lah tidur. Lah lepas tu stream ni lah Zee tidur balik. Ali awak kata dia stream.
Kenapa kasih crab? Tak ada, saya tak jual burger kat sini. Burger tak ada. Opsok. Zizi pun tak habis. Zizi pun tak habis pun. Banyak Genshin, Zizi, Stardew. Infinity Key pun dia tak habis lagi. Memang semua game gacha dia tak habis kecuali Reverse 99. Reverse 99 Zizi. Tak tahulah kenapa rajin sangat ke rambut kau. No. Itulah pasal kan tante rambut Zizi sebenarnya. Tante si rasa rambut Zizi. It's nice knowing this game. Gacha macam mana? Tak, Zizi tak habis buat my gacha game. Study semua tu Zizi tak siap lagi buat event, story semua tak habis. Banyak study ni last story Zizi tinggal masa banana tu. Banana tu Zizi tak siap buat pun. Tapi event Zizi buat. Event tu Zizi buat apa tu yang skip. Boleh skip kan, terus buat event kan. Itu Zizi buat. Banana. Ayolah. Nggak tahu ordering pun Zizi tak buat. Ordering Zizi dah collect dah dia punya baju. Baju Sanhua tu kan. Lawa weh. Baju pedang pink tu Zizi buat je. Cuma Zizi tak buat story. Zizi baru habis story Black Shore. The story after Black Shore tu Zizi tak buat lagi. Hai Leo buat apa? Nampak stream? Masih streaming lagi ke? Stream Final Fantasy kan? How was streaming? Aku Reverse 99 pun tengah struggle. Reverse 99. Nak tengok Reverse 99 Zee tak? Sekejap Zee buka. Dia tukar game lah. Kejap. My Reverse 99 is nice. I don't know. I have so many luck on Reverse 99. Baru habis stream. How was the stream? Tadi buat apa? Story Final Fantasy ke? My Reverse. Kita tengok sikit My Reverse ni. Dah lama tak stream Reverse. Tapi sebenarnya Zee dah habis. Dah event Reverse kot. Cuma event yang kena buat story tu Zee tak buat sebab Zee tak siapkan the previous story. So Zee tak boleh nak buat the next story. Aku main ZZ dengan Reverse. 2 game je. Kenapa Akira pilih ZZ? Kenapa tak pilih Stardew ke Genshin? Sorry, saya just curious. I'm just curious. Why ZZ? Why? Sebab nama Z. Terima kasih. Adik siapa nak belanja Z The Sim 25 birthday celebration bundle? Terima kasih. Harga dia 135 ke 39. 140 lah cakap. Mahal loh. For an old game, untuk old game, harga dia 100 lebih. Macam ush. Game yang grafik lama, 100 lebih harga dia. Menarik tau. Habis sebab dia sandbox agaknya, and it's a EA brand, agaknya mahal. Saya tak mampu. Mahal sangat. Saya tak main. Saya main fantasy anda. Apakah fantasy saya? Tacut. Janganlah main fantasy saya. Mainlah fantasy sendiri. Dia tak nak auto tukar lah Zee punya bias ni. Zee kena manual loh. Keram je. Macam mana aku nak tukar ni? Property je korang. I need to manual tukar. Hari tu terjadi dah auto tukar. Tapi sekarang tak jadi dah. Tak tahu macam mana. I don't know how. Bagi stream kau kat aku nanti on Twitter. What do you mean bagi stream? What do you mean by that? Hi Drag. Good morning. Welcome to the stream. Wow. Awal bangun. Kenapa macam tak ada audio? Korang dengar ke audio? Macam tak dengar je. Ke Zee tak dengar? Kenapa tak ada?
Bapak kecil je letak. Sorry. Ayah dia cerita, nak tahu tak Zee hari ni mimpi apa. Bangun tidur. Kan Zee kata Zee tidur lepas subuh macam tu kan. Lepas subuh tu Zee mimpi kan, kata tak ada seorang tu. Ada seorang tu kan, ni saya Zee mimpi kan, ada perempuan lain. Dia ada perempuan lain. So bila Zee bangun Zee rasa geram. Salah orang tak balik lagi WhatsApp Zee. Tu lah. Still mimpi ada orang tu, ada perempuan lain. Still jadi. Dadah my account. Dia dah ni dah full level ke? Dia buat apa tu drag? Hari ni tak ada kelas. Nipa aku nak commission overlay. Oh nice. Ya nak debut April ni Nye. Kulak debut nanti. Bagi hang punya detail lah. Untuk nanti aku nak bagi game gift. Oh sorry, aku Zee baca Zee baca stream. Punya Steam. Awal susah je. Nanti Zee bagi. Hari. Tak masalahnya Discord masa tu. Sila cakap hi sikit kat Discord Zee. Tidak tahu Discord mana Zee nak kena bagi dia. Zee tak main VR chat sebab member asyik healing je tak nanti VR chat tak nak. Ada dia cakap pasal satu tu kan. Aku tahu semalam aku cakap apa kat dia. Dia cakap nak Zee join tak VR boleh lah. Ni sesama kan. Dia cakap kat dia. Aku tahu dia cakap apa tak nak. Aku cakap tak apa lah. Dia majukan dia. Geram. Sebab geram. Yelah masa dia ada orang baru kat dalam tu, dia tak nak Zee dah masuk VR check dengan dia. Fine, whatever. Sabar sekejap. Geram sangat. Biarlah dia dengan dunia. Memang. Sabar sekejap. Take nafas. Memang awal lah ada sukan. Sukan macam ada ni macam ada pertandingan sukan ni antara fakulti Ya. Drag masuk sukan apa? Dulu Zee tak adalah masuk sukan berapa masa Zee uni dulu. Tapi Zee masuk masa zaman uni tu Zee banyak masuk kawal kaki. Perarakan. Kenapa? Jangan tanya kenapa. Dia masuk pun sebab sini Zee nak orang dalam tu Zee. Dia masuk lah. Lagipun Zee nak baju uni sukan kena masuk apa-apa kan. So Zee masuk dalam tu. Tapi sambil tu kan Zee suka masa thank you for the link. Boy, happy man. Welcome to the show. Good morning. Zee banyak suka datang support classmate Zee yang lelaki main apa lah, frisbee. Diorang suka main frisbee. So masa petang-petang diorang macam praktis kan, diorang suka panggil satu kelas datang macam bagi support. So kita orang girls ni semua datang bagi support kat diorang. Jealous kelas lain, group fakulti lain tengok. Sebab kita orang ada girl support. Tim lelaki ada girl support kat belakang. Uish, jangan main tu. Kat Twitter je lah senang. Okay, boleh je. Nanti Zee bagi Twitter. Nak max dah ni. Sekejap Happy my morning. Buat apa tu? What do you miss gamer? Dah cakap dah Zee stream pagi hari ni. Kita restkan dia. Kita ni Mana ada tu. Ramai je main 99 ni. Nah tak siapa lah. Tadilah Leo hantar ni teman member tu healing. Apa Zee ajak Zee nak teman dia healing, dia tak bagi. Maybe dia bagi hang kan selalu main dengan dia VR. Tak kenapa dia tak gerak.
Jadi tak faham sangat benda ni. Ya buat benda siap. To be processed. Oh. Alah, dia tak ada mood dah. Dasar. Macam mana nak? Okay. Let's go. Is that how you do it? You could. Faham. Okay. Start. Sebab sistem ni baru je, tak faham sikit. Aku banyak main kat uni dulu. Aku main kayak, volleyball, badminton. Itulah. Dia kalau best kalau zaman uni you involve in things, you know. Macam kenangan. Jadi tak adalah main banyak tu. Jadi banyak datang support. Macam contoh masa zaman uni dulu, memang kita orang satu kelas, memang kita orang together lah. Macam contoh kalau budak perempuan ada hal, budak lelaki akan datang support. Budak lelaki ada macam tournament semua, Diorang suka futsal semua, kita nak tak support semua. Kita orang memang start semester akan makan-makan semua. Cinta lah, tindu lah. Tindu oi. Tapi semua sekarang dah kahwin. Dah ada anak, dah tinggal je seorang. Berduit saja lah tunjuk. Tapi janganlah hack icon je. Let's go, ada 100 lebih. Oh, you game I could never. Jangan nak batuk. Thank you Drag for the alert. Thank you for coming to my stream. Aku on pun dia lari dari aku. Macam mana nak teman? Dah kenapa pula dia nak lari-lari? Kenapa dengan dia, Leo? Thank you for the link. Siapa buat dia ni? Ji balik umrah, Ji fikir nak spend time dengan dia, nak spend time dengan semua orang, tiba-tiba dia lari. Ni apa yang terjadi ni? Ji buat kali cakap dengan dia, Ji tak faham apa yang terjadi. Sebab dia tak nak cerita, Ji tak faham, no. I'm sorry. Emosi pula tiba-tiba. Ji memang emosi dulu. Ji bila lagi lol. Masalah Ji. Dekat WhatsApp pun dia lari Ji. Sampai satu uni kena aku sebab wakil uni. Okay lah, very famous. Akhirnya kan memang famous. Memang bukan famous. Kira memang outgoing bukan outgoing. Is it correct? I don't know. Kalau reverse ni Zee tengah level up 6 minutes. 6 Zee baru dapat 6 daripada banner dia. Dia tengah banner rerun 6. Zee banyak jugalah karakter dah ada dah. Villa Zee baru dapat. Villa is the most character yang Zee nak reverse 99 actually. Sebab dia kuat sebenarnya. Villa Zee paling suka TC7. TC7 lawa gila. Very pretty. Dia suka rambut dia lawa. Can I have my model rambut macam ni flowy? Tapi tu lah Zee tak nak lukis. Banyak juga 6 character Zee tak habis build. Syamani, Argus ni nak tahu tak Zee pull dia. Masa tengok banner tu Zee tinggalkan dia lelaki. I thought he was a guy. Oh, dia dah perempuan. Semua kat sini je lah dia. Dia tipu Zee. Argus bukan. Argus lah. Nama dia Argus. I thought Argus was Argus lelaki. Dia perempuan. This is not a guy. Samuel West dapat free. Madison Pocket pun dia tak habis. Druvi pun tak habis lagi. Banyak je dia tak habis bil. Ni dapat free. Macam nak tengok event kan this one. Kalau you log in 14 days nanti korang dapat 6 star free. Tapi yang ni random lah. Random. Tak boleh select. Kena random. Dia banyak. Dia suka bagi karakter free ni.
Ni je tak dapat. Banner ni Zikala, Zipu 10. Zikala dekat siapa? Astaga, loading. Thank you for the hydrate. Wait, let me hydrate. Kau tanya aku macam aku. Mana nak tahu dah bonding. Oh, kita tak tahu. Tengok ni. Dapat naik. Zikala Zipu 10. Boleh. Nak habis builder ke? Tu bawah tu siapa tu? Sudahlah, aku penat sudah. Nervous actually nak tunggu April. Sabar. Tak apa, April lambat lagi Miska. Siapa bawah tu? Which one? Siapa? Syamane? Mana laki? Hauropedia, Baby Blue, Click. Siapa? Ni, Mr. Dukan orang baru. I don't know, tak minat sangat. I rasa maybe orang yang suka daddy issue tu suka kot. Dia tak minat sangat Mr. Dukan ni. Macam orang tua. Sorry, memang dah orang tua pun. Kan? Agus Agus. Z main IMT akam. Start je. Macam nak tunjuk je. Nak tunjuk account je. Z dah banyak dah karakter. Tapi orang sekarang banyak cari cons kan. Oh ya, ni Z lupa Z ada double sebab Z dapat 2 6 star in one pool. In one pool and 10 pool. MT welcome, good morning. How are you? Ya. Nak buat letter like ni. I was just showing. Usually I play reverse. This has made it inconvenient for me to provide wake-up call services. Oh, dia tak reset lagi, Miska. Siapa main aku buat apa semalam? Did I play reverse late yesterday? I think so. Yesterday si main lambat. Oh my god. So today I cannot play. I'm sorry. Usually I play morning. Reverse. To do my daily semua. Apa? Saja je nak tunjuk korang. This is the event that sebenarnya just is a story. I need to do story. Tapi lock. I'm sorry. Jadi tak nak buat ini. This one. I didn't do it, is it? Nak add? Sure. Oh, ini tak ada apa-apa. Sekejap. How do you add people? You can add me. Wait, how do you add people again? Wait, friends. You can give me your name or ID. Dia reset pukul 6. I think yesterday I was playing after 6, I guess. Alert. Hi Ricky, welcome to the show. Thank you for the alert, by the way. Give me your friend names or ID and I can add. I don't really have a lot of friends. And a lot of my friends is already that didn't play. I guess the only one... Oh, my sister play. This is my sister. My sister still play. And Daki. It's only 49. I'm 56. My character showcase is all girls. Oh yeah, let me add. For 0 63 41. Tapi Leo tak apalah. Bagilah dia masa. Ada member je kata bagi je masa. Dia nak buat apa, buatlah. Nanti lagi dia lari. Dia biarlah. Pandai lah dia. Tapi rindu nak main dengan dia. Macam mana korang? Oh ni MT. Ui, MT ada ni. Ui, MT ada kat tu. MT ni apa dia fusah? Saya nak tengok. Let me look at you. Ni apa portrait dia penuh ni sekarang. Why can't I look? I can't look at people.
This is not casual. This is real. This is real. Bapak lah dia pi ni portrait kan. Full siap semua. I don't even have full. Tajuk lah empty. Saya ni apa? Saya ni apa? Saya tak ada pun. Macam malu je. Aduh. Dah. Tak main pun. Saya tunggu esok hari. Esok hari kau bermain. Biasa je you said. Biasa tu apa? Hai Galo Crash. Waka Radio, waka. Hello. Thank you for the read. Galo. The woods. Waka to the stream. Hello. How are you? How's everyone? My name is Lex. You can call me Z. I'm half cat, half human, and I love pink very much. How is everyone? How is Galo? You play reverse 99 also. Let's go. Let's go. Hello, reverse player. Well, if it were not the path we You must up, take, my I really don't want to enter these woods. Just casualing Speaking of playing. which, Sonetto, Reverse have you ever looking heard at the my ghost friend story account. about That's all. fire? I want to add my friend. 119. No, never. 199E. Oh. So it is said that in the early 20th game century, was there was a devastating during forest it was fire in released like Washington. reverse. I mean the first story, right? I love reverse story actually. It's very nice, very immersed for 11998627. Alright. Oh, this is okay. This is still new people. So empty. You still hadn't me back. Why? Yeah, hello, reverse player. Hello, I was playing Heaven Burn Red today. Oh, how was the game, by the way? How was the stream? You have a good time? Welcome back, everyone. Nice to meet you, Kalop. Thank you again for the reads. Appreciate so much. MT, what you have done, MT? MT, my moderator, my machine is very feisty, you know. Please can't go. Time out. Oh, yes. Oh no. What's the game? Heaven Burn Red. What kind of game is that? Hope you have fun, by the way. Nak faham what you mean. I'm not stinky. Yeah. Do you guys want me to pull? I can pull for you guys. I can do 10 pull. You guys want? I didn't pull here, you know. Do you know, because I don't know if I want them or not. I want to pull, you know, reverse. I want to pull all guys here, but there's really like not many guy in the reverse. Like there's a bird guy. There's a guy who you can't see. There's a okay. This is a guy. And X. I really love X. It's very handsome, by the way. And you know, a person I thought was a guy, but it's a girl. I got this very much. Love again, thank you for the love again. Okay, well, if you guys want to take a rest, everything, you are welcome to. I appreciate so much. Okay, guys, appreciate all the local. Heaven Burns, right? It's a free mobile action code delivered by. It was released. Did you Google? It was released on February 10. Oh, it's a mobile game, and you knew the game. Reverse. No, I have been playing Science since release, but I did stop a bit in between. Now I start play again, but only the casual. I just casual, like MT said, casual. I just do casual, my event, everything.
if the event is hard, I don't really do. Like main bulletin, I rarely do because I'm too lazy. Main bulletin is like fighting everything. I love to do anecdote. Anecdote, like you get the free, I guess what you call cards, like his weapon. So I like to do anecdotes. Sorry, I have problem with my throat a bit. Mass on, I don't know if I want to do or not. I'm just lazy. You know, I pick event where I want to do in this game. But if you're talking about Heaven Burns Red, no, I haven't really heard about Heaven Burns Red. I don't ever seen my play it. Where are you from actually? Wait, should I call you Gallop or Crush? Why is he banned me? No, I did not ban you. MT, what language you using? Do you type JAP? Did you JAP? I don't know how not to make my mods that angry. It like to be angry. MT, I'm sorry. I think this is the second time. Wait, yesterday did MT? Was it other people? I don't remember. You got hunted again, Sia. What do you mean by that? Do you like people like looking for you again? Are you from UK, London? Well, let's go. That's long ago. Welcome, You are very empty. I'm here empty. I'm here empty. Yela. Let me restrain my stream lab. Let me restrain it. Later, empty. Very sad. Oh my god. Wait, let me adjust my stream lab. What is mean? I don't know. What? Are you typing JAP? I don't know JAP in which country that is supposed as sensitive, but I don't know. For Crush information, JAP, or it's a short form for sekejap. It's something like wait a minute in English. So I don't know. See, so a lot of my viewers always get time out because they always say wait a minute in Malay. JAP lah, jap. So wait, let me cool down my bot. Wait, where's my bot? This is where is it? Wait, I cannot found. Back to dashboard. Wait, empty. Wait. Can I like? Yeah, let me look at word protection. Can I like auto permit? No, it's not that. There's only blacklist. Maybe I can wait. No, I don't see a setting that enable you use JP. Fine. I restrain my bots. Okay, you can JP now. I think so. Wait. JAP, wait a minute. Yes, JAP mean wait a minute or wait a seconds, like that. Sorry, Crush. But thank you so much. I don't usually play game, Crush. Mobile game, I really play mobile game because I don't really have a good mobile. I mean, I do have a good mobile, but my mobile is the screen, it has many line. I didn't fix my phone yet, so yeah, I don't wanna play my phone anymore. So I was just looking around in my river, just showing everyone rivers, how is rivers now, and that's all. I'm not doing anything much. I think I wait dailies for tomorrow. It's in the picture block. Yeah, I got a more offensive language to see. Yeah, but I don't know which country is as offensive. MT, try again. JP. I already off the offensive word. I mean, people can use offensive word, but then I have to never mind.
Find you offensive word, but please don't use offensive word here. This is a friendly friend stream. No, I don't. No, I didn't mean to ban you. No. Alright, wait. I'm closing the bus. I'm closing the bus. I want to play Genshin. It's already like 12 minutes. It's 1 hour and still haven't played Genshin. I just showing people my reverse, by the way. Just try empty. It's fine. It's fine empty. You know, you won't get banned. If you did get banned, you can apply to unban. Then I shall review your request. I shall review your request and granted the permission. Don't worry. I'm not evil. Aduh, kita dressy to Yap session. No. Tanya Mero, I need to finish my lantern right. You guys already finished yours. I haven't mine. I need to finish it because I need Xiangling the costume, the costume like the skin. I need it. It's a free skin. Sas. Jawab see. Please don't use offensive word like the F word, the S word, the Sigma word, Speedy. I don't want that. Okay, now you can do that here. That one is banned. You don't play Genshin, it's fine. You don't have to play a lot of gacha game. Gacha game. Yeah. Oh, by the way, Genshin got what's that called? Got summoned by FTC, right? Recently. I just saw the video. I know I saw the news, but I just saw the video of people talking about it. So I want to talk about it, but I don't want to talk in detail. I just want to say about it. So they say that Genshin scammed young people into doing gacha. Because gacha is not 100% you will get the things, right? It's like, that's depend on you. It's your responsibility to think it's good or not. Like, what do you mean, Bimac? I'm not leaving you guys. I'm here. Aku banyak Steam game je. Steam game ya. Cara main game apa je korang Steam? Steam je jarang sikit main game. Banyak gacha lah. Steam je banyak game. Thank you for the link. I'm so good, I know. You see, recently Steam game only play reverse and what's that called? 7 days to die. Okay lah, now that I kinda know what is going on in 7 days to die, I can like enjoy the game lah. Yeah, last time I played, I didn't really know what to do. I was so confused with the game. So like, what I need to do, what? And looking at the zombie, I always scared of the zombie. Now I can enjoy it. I didn't really much enjoy it last time actually. I'm sorry, Haru. Sorry to Haru. Tapi Bimac tak ajar Haru ke main? You don't invite him to play? No, I'm not ending it. No, I'm changing my game to Genshin. Wait. Why is not changing category? Genshin Impact. Stop. Yeah, dapat tu. Come outside. No, I'm not ending my stream. Still early. You know, my mom is out, so I can stream a bit longer. But I will take a break at 1:30 something. 1:30 I take a break a bit. Okay, guys. Ada tapi Haru busy. Bimac tak kacau. Busy? Busy apa miss kau? Menarik. Tak kacau je dia. Selalu je tanya. He always ask me when busy. But I really busy with people nowadays.
I don't know. I'm too lazy to talk actually in VC. I love to listen to you guys, but I don't want to do the talking. I want to listen to you guys. Okay, that's just that. But I'm lazy to sit at the VC. All days I love to sit on VC. I always sit at the VC because Gami there's. Now Gami nowhere. I'm too lazy to sit at VC. I'm sorry guys. But fishing, data force, Pico. Oh, you have Pico Pack 2? Let's go. I didn't buy the Pico Pack 2. People say Pico Pack 2 is very, very hard. But I play Pico Pack 1 pun also hard. You know, I was playing Pico Pack 1 during I didn't really have a good internet, so I was lagging a lot. And I was the puncher, the reason the team go down every time in Pico Pack 1. I was very, very rasa bersalah. What is English rasa bersalah? I was guilty. I was feeling guilty a lot. But it's the first and the last time I play Pico Pack. But if you guys wanna invite me to Pico Pack, please. I do wanna try with you guys. I would love to bonding you guys in Pico Pack 1. Pico Pack 1 lah. Pico Pack 2 I don't really have. I don't think I will have Pico Pack 2. I don't feel the needs to buy it. Okay. I saw 7 days to die tomorrow. 7 days to die. Oh my god. I'm not sure. I need to because someone ajak me to play Little Company, so I need to do my schedule on which day that I want to do Little Company. It was supposed to be today, but I don't know. I didn't really talk much how it's supposed to be happen today. So I might need, maybe can I will get back to you on if I can or not. Tapi if I cannot, tak apalah, you guys just play lah. Okay. I'm just doing nothing much. Even 7 days to die, I didn't really do much. It's just like just follow BMAC around. BMAC is very creative, in 7 days. Dalam Minecraft pun very creative people. BMAC is party animal. I don't have party animal. But you want to party animal? Sure. You just like kira lah settle kan. I just join. Datang join main je. I know like party animal you just need you just need one person and then you can invite your friend, right? Like that. Pick up pack terapa BMAC bagi tahu je. Alright. Like I don't know lah because I don't know what to play. Oh my god, thank you for the love. Thank you so much for the love. I love it. Saura, I'm sorry. This is what happened when I'm alone at home. I am very active a bit. Thank you for the headband, MT. Thank you so much. I should give you the headband, MT. You have been 2 time out 2 time. Wait, let me do my dailies. Wait, do I need to do dailies or just to do? I can just start my lantern right? Nah, let me just start my lantern right. Wait, wrong button. Wait, what is the button? Oh, thank you for the healing. And let's go do lantern right. The audio is fine. It's not filter. Chotomate, guys. Yeah, it's set on Genshin. Speaking of MC, I miss our old MC server. I miss playing Minecraft too. I wanna play Minecraft with friends. I play Minecraft alone right now and it's so bad. But the thing is, one of my friend actually wanted to do Minecraft server,
with me, but he waiting for that one person answer. So I don't know. But I do miss the old Minecraft server. I miss my. I think it's the first. The first, is it the first? The first Minecraft server with you guys that we throw my birthday, everything. That one I really miss those server. That time was very good. You know. Of course, the after that, the next server is still good, but nothing beats the first time. But there was a lot of ping. Why my game is not moving? Hello, move please. We met main Valo for a night. 7 days je sekarang, tak ada idea nak pergi apa. Stadio Bimac Stadio. MT, I had pet you, okay, MT. You've been through so much. Aduh. I'm sorry, I just baru nak buat. But I do know the ending, some of the ending. So I already been spoiled. Don't worry. I buy the new 4TB SSD, so I'll be getting. Let's go 4TB. Let's go. That's a very good one. can lanja me also. No, I'm just kidding. Nice though, 4TB. You can just download every game, because nowadays most games are so big, the size. Very big, especially open world. And because I was playing a lot of gacha game, also takes a lot of my space. Oh, they call me heroes. I am the heroes. So because I have ZZ, Star Rail and everything, you know, my 1 terabyte already almost full. I need to buy another terabyte SSD. Oh god. Then you have money. Can you lanja me? Thank you for the hydrate, Bimac. You guys also hydrate aja. You miss Z-Bear? What do you mean? I am here. Oh, you mean you miss the PNG, is it? You miss the PNG? I can change the PNG. Let me change it. Let me see. Hi, Timo. Thank you for the headpad. And not the bong. Thank you so much. Hello, welcome to the stream. Play up. Ush, play a game. Apa nak dengar? Macam mana? You miss my meow meow? You miss my meow meow? Meow meow is here. Or you miss the other meow meow? This one a big mouth meow meow. Maybe tomorrow I use the meow meow PNG. Oh, thank you for the pet. Oh, you want to pet the cat? Pet. Pet the cat. Pet the cat. Pet it. Thank you for that pet. I'll be getting my gaji. Wow, let's go. We see. No, I kid. I just kidding. Oh my god, the cat is licking the cat. Thank you. Thank you for bathing me. Macam berisam kurang. I just kidding kira. Oh ya, by the way, sedih Kazi cakap susah nak tidur sebab sakit perut kan. And also batuk, you know. Entahlah bila nak bahayanya tekan ni. I don't know. Timun apa tu Timun? Kita orang nak buat. Kita orang Z ni siapkan lantern tak siap-siap lagi. Shangling. Oh yeah, I play the Japanese way. Sebab English tak ada suara kan. Ni macam overcook. Overcook 2 je ada. Bimac macam overcook. Play up free tak kena bayar juga.
There's a sale on Shopee. Oh, let's go. Jarang. I rarely look at game in Shopee. But then again, Shopee also don't have money, you know. You know, my e-wallet in Shopee is like cents only. I think 60 cents. I have it then. And then my Grab also have only cents in. I really don't have money right now. My God. Marvel. Oh, ajak Bimek. Bimek dia kata he don't know what to play. Timon. Strinova. Bimek, Strinova. I don't play both of those games because I'm not really into that kind of game. Macam malas lah. Ni macam Overwatch kan. Oh, you tahu is having problems lah. Genshin Bimek kau dekat selepas tutorial terbang tapi masih tutup. Bimek. Cepat sangat give up tu. Cepat sangat give up tu Bimek. Don't give up. Never give up. I miss playing Shrinova. And let me change back my PNG. Hello guys. The human is back. Tomorrow Z-Base. Z-Base. Come back. Shinrova is there. I know there's a very handsome guy in there. Kan. There is right. Yeah, macam yeah, I don't really tak minat macam Overwatch gitu. Tapi sekarang orang main, yeah, everyone is playing Marvel Rival. True. Shinova, tapi Shinova orang banyak more into Marvel Rival lah. I guess it's interesting. Tapi macam tak ada bunyi RIP, nanti tak dengar. Ini yang warna no kep. Oh, dia tukar baju. Kaito sayo shite ne? Oh, jap. Meter kena target people. You guys in love. Love is in the air. I already checked my love meter with Ayato today, and Ayato is very much in love with me. Yes, guys. I pinned a message just now, but it's already gone. I just gotta say it was 90 something. He loved me, my God. Yesterday he hate me. そんなことないよ。ちょうど BU エコーに仕立て屋さんが来てたの。異国のお祭りから着想を得たいって言ってて、いい機会だからお願いしてみたんだ。そしたら心よく応援してくれてね。だから全然大丈夫。Hey Kira, you're only 32% you loving yourself. My God, love yourself more, guys. ありがとうシャンリン。すごく気に入ったよ。 No, see, Zika Pam is no, Bimek. Zika Pam is very angry because Z is not Kapam. どうしてそんなこと聞くの？春風のように柔らかい口調をしてるのに。ごめんなさい。It was 91%. Yes. フータオ、親友なんだから何かあればすぐ気づくよ。 Can I get 100% with Ayato? I guess it's my dream. I think no one still get 100%. Meme, don't take Ayato away from me. Don't kidnap him. He's supposed to be mine. Let me try again. Let me do. Ayato. Allah. Ayato. Don't take away, no. I guess it's right time. Lepas tu bang tu datang the kami satu clan will not lepas tangan with it. They will hunt you down, Bimek.
わかったわかった。 I think the next update, Ayato gonna come back, right? その悩みってい Ada うの leak は仕事のこと kata で Ayato さ。 might be rerun. Might 仕 be. 事のじゃあ Tapi rerun dalam Chronicle banner lah. そうこれでわかったよね。もともと Should I 私の pull 仕 for 事なわけ Ayato だし、 cons? Do you guys think I should pull? I don't みん know. なに心配させるのに Wow, 気が引けるじゃん。 Bimek, you like Shangling ah? Cocomelon. Bimek dah umur berapa suka Cocomelon ni? まあ安心して。 Astaga. 同種の私にかかれば問題ないから。 Bimek, grow up please. 仕事のことで悩んでたのか。 Bimek mesti selalu tengok Cocomelon eh. Tiba-tiba check Cocomelon ni. かなりの難題なんだな。そりゃもう相当ね。この同種の頭を何日も悩ませるんだもん。お、北西のとこに Oh, tahu tengah nak belajar work-life balance ke? せっかくのお祭りでしょ。 Yelah, dia muda lagi. He's like very young, you know. やってるらしいし。 If you can have a work-life balance, go for the work-life balance. Tapi, we met 23. Nice to know. We met the Cocomelon lagu nice. I mean, I don't know. I never. Dia tak ingat lah. Anak buah Aziz pernah je dulu buka Cocomelon. Ingat lah. Tapi sekarang dia dah tak dengar dah Cocomelon sangat. He more into TikTok actually. Dia sekarang dah TikTok. I think TikTok kot. So every time I'm like in the same car as him, he like watching some video, I don't know, some information video. But his mom is not really fancy of him watching those kind of videos. So I don't know what kind of videos he was watching. Not my problem. TikTok tu lah. I don't know. He have a TikTok actually. I found the account but I didn't follow it. Like, I don't want to follow kids account. 断るための言い訳じゃないよ。 Maybe I can report it. Report. Ni kau budak-budak. Tu kita report sesama kan. Faham kau? Auntie apa je? What kind of auntie am I? そんなに忙しいのか。 We not support your I not support your I nak buat ABC. My god, ABC one. Let's go report. こうしよう。 Report. みんなは先に会場に行ってて。 Aduh, but I don't know lah. Yalah, kesian dia. He was just playing for fun. Yeah, usually the one that do the TikTok is the mother. Mother the one who do the 今 TikTok. 日のご飯は I don't know. 私が腕を振るっちゃうから。後で万民堂にも。 Nowadays parent right. Tapi kan, when we are going to be the parent, I want to be the parent so much, but then I don't have 三輪のごちそう。 man in my life. Man in my life just run away. Auntie Z lanjut KFC. Let me lanjut myself first. 今からもうよだれが You guys lanjut me. Thank you so much for buying me KFC. ありがとう。先に遊んでて。しゅ。 Leeway celebrate it at Davis. Dia dah lama tak makan KFC. You know, did I... Wait, yesterday I already told actually the story. That during at the Arab, I wanna buy KFC. But you know, it just become other shop because I misread the shop. Wait, where am I going? What does every time I stream? It just become, you know, 1 hour of yapping and then 2 hours of gaming. But during gaming I just yapping. I'm like, oh, it's the new character. 気に入った柄を選んで。 What's it called? Lingsha? Wait, that's study. What is the name again? ランヤンも興味があったら一 La 枚 Lanyan. Oh, madam. He's older than Kaching. これは普通のも I の thought it とは was 違う younger. みたいだけど。 I thought she was younger. ああ、これは七五線といって竜金長が特別に作ったものよ。12種類あってリーウへの古願文が刻まれているの。どれも例えばこの模様は飛ばつびしゃも。
ことは The son of Viceron, Viceravana. 商人たちに好まれてるんだよね。あ、興味のあるものだからつい熱く。 I guess you really love 幽閉さん。 Madam Melan. ラン家のご先祖様は沈玉の谷に存在した12の民のうちの一つで、長い歴史を有し砲術に長けていた。 Oh, she from Chenyvale. さすがの知識ね。ありがとう幽閉様。でも私のところは分家だし、本家ほど有名じゃないけどね。そう謙遜しないで。 But I already try Lanyan actually. Not really fancy a skill. Macam biasa je. I don't know, do you like Lanyan? Do you guys like Lanyan? I don't know about Bimek lah. Bimek don't play Genshin. Or Akira. へへへ、照れるな。 For me, biasa. I don't know. 食べるなら何でもお答えするよ。 Genshin character a bit lacking, I feel. やっぱりこの会場で一番忙しくしてるの What は other games? Let me search my mind. Starry, I do love 旅人 this のパイ skill. モン。 Very それにシ flashy. ャンリンもこんにちは。ちょうど今朝そろそろ会える頃かなって思ってて。そうからかわないで。 It's so weird listening to Japanese. I usually play English, you know. I don't know if you guys hear the game. Sorry. Do you want? Wait. Okay. ああ、紹介を忘れるところだったわ。 So I'm not used to their voices in 沈 Japanese. 玉の谷の工芸品組合に所属する I 職 kind of 人よ。 regret yesterday playing Capitano in Japanese because I have heard the English version one and I do love his English 解 voice 答祭 more の準備を手伝 than ってもらってい Japanese. る I'm の。 sorry, the Japanese VA, no 後で offenses. ダイヤの作品も見れると思うわ。 This is my preference. 職人さんなのか。ダイヤン、こちらは旅人とその仲間のパイモン、それにシャンリンでしょ。 Oh, is she? 会 No. えて嬉しいよ。ダイヤンたらまた興奮しちゃって。ごめんなさい。 She know us and 君たち Shangling の話 also. は聞いたことあっ That's a たけど、 surprise. まさか本人に会えるとは思ってなかったから。私はただの料理人だし、そう興奮するような話はない。そんなことないよ。リーユエコーについて最初に食べたのが万民堂の料理だったの。 Ah. シャンリンの料理にどうい Yeah, う her こと感 cook 動 is したこと good, か。 I guess. Cappuccino, I guess. No, not cappuccino, capybara. Cappuccino. Capitano. English was tak apa. Dia macam garau, macam not manly voice, you know. I kind of like that voice. ライアンでいいよ。ただの工芸職人だし。 Bimek pernah dengar Capitano-nya English voice. Pernah kot. 先生か Very どうか manly は macam 作品を見ればわかるわよ。みんなついてきてくれ You る？ know, a girls Ryan, love sa sabihin mo, a mini very class, good guy voice. This is a trade secret, okay? Most girl doesn't give out trade secret. I giving you guys trade secret, okay? Perempuan memang akan sometimes bukan semua tau. Ni bukan semua. Sometimes ada perempuan akan jatuh cinta dengan suara anda. Fish. I don't. Okay, that's a woman trade secret. Bima tak pernah lah. Tapi Capitano already sleeping. I cannot show you his voice anymore. His voice already gone. Dah tak ada dah. Z pernah tau. Nak bagi trade secret, nak bagi tahu trade secret dekat lelaki lah. Lepas tu kawan siang perempuan dia kata dekat Z, tak payahlah nak beritahu rahsia perempuan. Oh macam tak boleh. Me over here just giving everything. Tapi tak tahu lelaki sedar ke tak. I don't know if you guys realise or not. Do you guys always realise? Or just, you know. Genshin lepas banyak tahun baru Bimek dengan Cici. I pull a Cici. これは総務士が有楽 Lah 会 Bimek のた tak めに main sangat 用意した Genshin kan. 発揮乱闘という遊びよ。砲術の施された刀人形は Choice figure lah kenapa Bimek 自 tak 由に動か dengar. せるようにな It's っているわ fine. いずれもライアンが伝説の Tapi 発揮 Bimek 戦をモ nak デルに作った replay の。 Genshin. Jom, let's go.
I can help you with dragon spine. なんだかすご Okay, そう you だ just な。 want me to do with dragon そ spine. の I 8 can 戦 help. ってのはなんだ Yeah. 8人の仙人か？いなりだ。本物の仙人ではなく、神通 Bimek 力を持った kembali Genshin sebab 伝説 Cici. に Oh, 歌われる Sisa. 人物よ。 Oh, ya ke? その方たちの Why? ことを You ま love Cici と eh? めて八鬼仙と呼ぶの。 Cici is really a good character. の聞いたこと Dia orang tak suka dia sebab dia asyik balik dalam pool je. Kan? Bukan? 八鬼仙が活動していた時期はとても Nak, 短 oh く、 boleh. I それ can に teach you. 今か But ら later 2、 later. 3000年も前のことで、仙人の物語ほど有名じゃ Dulu ない pun からね。 memang masa awal-awal main pun yang tolong Z dengan Dragon Spine was my sister actually. Dia bukan tolong lah, dia macam kita orang explore sama-sama sebab dia pun tak tahu sangat Dragon Spine. And it was like level sama je dengan Z. So I really like explore the Dragon Spine tu. And then habis lah lawan semua tu habis. And then after that I help her in her world pula. Macam tu lah, macam tu. Tapi like, I kind of miss all the Genshin because Z selalu main dengan Kak Z dulu. リエコ Jadi に着いた merindu. 時、今年の名称の塔は見たかしら。あの大きな木のことだよな。 Oh, you pull a Chi-Chi. So you love Chi-Chi because you pull a 魔人 Chi-Chi. 戦争の時代、 Those リーユには新 50-50. 参があった。そ It's こには fine. If you love, you love. ト Dia ートと dapat lah いう karakter 名の lain. 魔人がいたと言われているの。 Banyak lagi karakter Mac. But please don't take my Ayato. とって話を聞いたこと My あるよ Ayato is mine. じゃあ Mine あ alone. の大きな木がトートなんだ。 Tapi Ayato tak banyak muncul ni. そうよ。トートの背後には死者の地があって、 Todo. 生前に多くの罪を犯した魂は私の地元じゃ今でも死んだ後トートの山を越えられないぞってやがて魔人戦争が始まり、 Tak nak, bagus. Ayato Z punya. 戦争の最下に巻き込まれてしまった。そして生と死の地に変化が起こり、有名は乱れ、死が生のその時の出来事がハッキレントートで語られてるんだよ。彼らは突然現れ大きな法事。ええ、その後トートの侵害は Bimek 地 pun 熱に Cici 沈 bagi み、 Max Server リ pas ーユへ karakter の lain 生と biar. 死を隔てる境界となった。 Kita pernah main sama-sama ke Bimek? リーユへの生と死の境界ってそうやって Kita pernah main sama ke Bimek Genshin? Nah, kenapa dalam kepala Zia rasa macam ada kenal someone yang macam ni juga? Levelkan satu karakter tapi yang lain dia biarkan. Ke Bimek main dengan Gami yang macam pernah jumpa je orang macam ni. 伝説じゃそうだけど実際どうだったかは分かんないよ。 Ni lah C6 kan Cici. Lepas tu kalau karakter lain mati dia boleh hidup balik. 魔人をどうにかしちゃうなんて It's like C6 そ Barbara. の8人ほんとすごいな。 Set tutorial じ eh. ゃないのか？ Sekarang pergi buat うん。 sekejap 仙 je 人じゃ tutorial な tu. いしその Very, ほとんどが very 人 little. 間なの。 Belah kat Bimek. Nak download balik Genshin dah lah. 私もちょこっと聞き覚えがあるな。寄贈三院、連山The 二 Hermit 剣、 Aguzang. そしてトート三葉。 The 合 Three わせ Beasts て of 8機に Todo. なるの。主流の言い伝えによると、寄贈三院と連山二剣の人たちが人間だったみたい。リーユへに伝わる鬼門戦術は寄贈三院の私の記憶が正しければその方は陳玉の谷に住む12の谷 Lu の masa 出身 Z で awal main 鬼 game 門 ni. 戦術を後世に残したの。 Masa tu Z baru そして start ラン sama ケのご belajar 先 tau. 祖様でもある。 I was So, yun duduk eh. in Nanya. dorm. Dalam dorm Z. Dari pagi sampai malam Z main Genshin 24 jam. Lepas tu kawan Z pun terkejut tau. Z macam "Uish, lama gila main." Dah lama gila main. Lepas tu masa tu Z tengah nak kumpul nak pull tu Zhongli tau. Lepas tu dia kata "Uish, dah habis dah."
I mean, masa Pu Zhongli tu Z kalah 50-50. Kalah kat Diluc kot. Saya rasa dapat Diluc. Lepas tu Z terpaksa lah farm balik kan untuk Zhongli semua. Sekejap gila dapat dalam 30 pulen tu. Sebab no pressure kan. Tapi masa awal-awal main, the one place I stuck was fighting child. The Liu child. Yang tu Z stuck lawan. And then I had to ask my friend to help me fight him. And then he play my account and tolong lepaskan that thing. Now, when I replay back, I play in a new account. Bapak senang lawan child sekarang. Sebab dia dah kena nerf kan orang kata. Masa dulu dia main bapak susah. Terpaksa minta tolong kawan. I was having skill issue. Hai Ju. Makan tu stream. Tidur. Awal lagi nak tidur. Bila nak Airtel tu lah. Bila nak Airtel. Ini macam tak dapat je. Ju. Hari Jumaat. Lebih main ajar 7 day. Hari apa Ju? Iya kena buat lebih. Kasih mana kasih? Bukan kita bincang kasih ke? Adalah Z ni Z buat lebih. Might be on the weekends kot. Sabtu Ahad macam tu. Boleh. Kazi hilang. Tak apa, kita tunggu dia stream. Nanti Z datang. Malam dia stream tapi Z tidur. Dia nampak dia stream tapi sekejap Z baring sekejap. Naruhodo. Dia nanti little Tapi mods Jula buat mods nanti malah lah nak reconfigure mods. Last mod Z guna Z buang kebanyakan skin. Sebab takut orang lagging. Tapi maybe hari Sabtu atau Ahad lah. Jumaat Bimek ajak 7 days. 7 lah Sabtu Ahad. 王城堂の方々はってことは王城堂には何かしらの秘術が本当にあるんだ Lama tak bukan mod, curi mod lain. Nak skin GGG ke Zenless ke tak? Last time je main memang penuh dengan skin Zenless Zone Zero. Aduh, tapi benda tu buat lagging oh. Takut bug sini. Saya tak main ZZ. Oh tak main ni? Tak yalah, ZZ biasa je bagi Z. Z stay pun sebab I don't know, dia tak banyak sangat karakter lelaki yang Z minat. Ada pun Haru Masa, satu je. Dia banyak ni karakter perempuan. So tak menarik sangat. Dia punya battle mekanik pun macam biasa je bagi dia. Sebab tak lah, dia biasa je lah. So kalau tak main tu tapi dia punya bamboo dia comel. Skin bamboo dia kalau main little skin bamboo comel gila. Letak skin Z mana ada skin. Don't have skin. Nanti semua boleh jadi Z act. Tak ada mana ada skin Z. Saya tak minat sebab saya tak nak bagi duit kat gacha. Ya ke, bukan hang main game, bukan Juicy main Genshin dengan Just Study you play ke tak? Dia tak ingat lah. Lepas you play Genshin, still play Genshin. Tak payah bagi duit kat gacha-gacha ni. Just work hard. Kan you. Itu semua fake. Mana ada fake? Carry balu sekarang susah lah. Z tak dapat nak main. No, but kalau dapat main pun Z tak boleh nak carry. Hang punya account kedua tu level 14. Account baru tu. Sekarang susah nak main balu sebab internet Z tak stable. Main je lag. Tak best gila main balu.
Jadi frust. が戻ってきたのか Macam しら kalau member macam okey je lah. Macam oh ha je lah kan. Lagging je lah kan. Tapi bagi Z dah hati Z lagging rasa sedih Tu Z 他の皆さ dah んも到着しました。 Z main sikit. Z macam main TDM. Tengok TDM tu macam okey. Z main lah sikit swift play. Tahu TDM tapi TDM kadang-kadang banyak agak Z sekat-sekat. Lagging teruk. Tak ada Ju. Ju main dengan BMAC lagi ya. Dia selalu carry Z. みんな Dia dengan 悪いけど Baki dia. 私とカウンは仕事が Kan 残っているから BMAC Pro. 失礼するわね Dia boleh clutch. Dia clutch berapa kali. Z clutch. Sometimes Z clutch. Sometimes Z otak tak function sikit. お Tak 祭 working. りですから総務士も気を引き締めなければなりません。ですがそうご心配なく。 Aduh Ju, tak ada. Nak main boleh je. Tapi kalau sekarang Z pun tak main. Semalam pun tak main. Z tak main dengan BMAC. Dia macam memang internet Z tak stabil. Malam-malam 君た dia ちは有 ni 楽会を problem. 満喫してちょうだい Kalau masa awal-awal minggu lepas ke minggu-minggu lepas boleh. Z boleh main Valo. Ni sekarang macam geram. Nak pukul dia Valo. Tak tahu nak pukul Valo ke nak pukul internet Z. Hari ni tak tahu apa-apa tu lah. Hang lek masuk-masuk tengah main Genshin tapi cerita pasal Valo. Dia pun tak tahu Miska. Macam Valo nanti BMAC bawa Z. じゃあ Boleh tapi kalau Z lagging sorry lah. Jangan bagi Z spike. Nanti tak terspike. Nanti tekan 4 dia tak plan pun. Dia lagging. Pernah je main Valo kan. Masa tu Z tak tahu Z tengah lagging tau. Z dah bunuh macam team dah bunuh semua enemy yang nak defuse kan. Sekali Z paling dekat. So Z try defuse lepas tu. Lepas tu kan rupanya Z lagging. Z try nak defuse tak defuse. Bila nak bagi orang lain defuse dah tak sempat. Lepas tu orang kata Z troll. Dia cakap bukan I not troller, I just lagging you know. If Z dapat stream Z boleh Valo. Pagi boleh kot ど Valo. うかしましたか？ Malam tak boleh lah. Nanti malam ni Z try streaming Kita tengok いつにも internet 増 Z. して優しい Tak ね。 tahu Loki ke tak. みんなの体調をずっ Macam と Z 気 kita 遣って buat daily Swift je. Lagging tak apa. Ada. Tapi Swift kalau Swift play Z jarang dapat bunuh sebab orang lain power sangat. Kalau rated okey lagi. Dia boleh dapat kill. Kalau Swift kebanyakan Z akan kosong. Z akan bagi korang telur tau. So jangan pelik tau. ご心配ありがとうございます。 Nak main dengan Z boleh. Tapi jangan pelik kenapa Z bagi korang telur. No, jangan inspect me. Peer pressure, peer pressure. 私も王城堂に行かないといけないんだった。もしかしてフータオに用事？ Jangan. ご飯の約束をしてるんだけど、よかったら一緒にどうかな？ Takut tau bila semua dah mati dengan kita seorang. Lepas tu macam alamak ni semua tengah tengok Z ni. Aduh. Tak apa Aju. Z bunuh diri dulu lah. Okay. Nanti boleh inspect orang. でもフータオまだ仕事中かもしれないんだ。そうだな. Oh, let's go reopen. Ya, ada ping. Yao. Custom give envelope. Not yet unlocked. Nampak story lu? Story list? 花と酒を手に景色を堪能 Berjalan kaki tak? Jauh tak kalau jalan kaki? こので Oh, benda tu. それは七五線。触ってみて。縁起物だって幽玄様が言ってたから。 Ni apa benda?
Dia tak suka kalau dia suka apa ni, tukar my camera view. Kadang kalau jalan memang selalu jatuh lah apa semua. これって Wah, ちょう benda ちん pula. それは花火を打ち上げるおもちゃだよ。今年の新作なんだ。パイモンもぜひやってみてね。 Oh, dia ikut bentuk-bentuk ni. Ada love. I want the love. Oh tak, ni thumbs up. Salah. I go first. I stay outside pegang rumput. Sisa, let's go. Touching grass. Okay. Have fun, Ju. Thank you for coming today. Drag Valo. Nak main Valo dengan Jack. Ush, sil. Tak pernah main Valo dengan Jack. Bye bye, Ju. Thank you for 旅 coming. はいつか終わりを迎える Have fun pegang rumput tu lah. 慌てる必要はない Pegang je lah rumput, jangan makan. Mana love ni? Love. Let's go. I give you guys love, okay? Double love. Mak dah terlepas love. Dia korang. I give you guys double love, okay? No. Saya kena scam orang ni. Double love. Okay dah. Let's go. Okay dah. Double love for you guys. Mana jalan? Ni. Okay. Si cosplay pakai high heel ke macam cat? No. Last time Zee dia pergi CF tu Zee cosplay Alcino. No, Zee tak pakai high heel. Zee pakai my kos biasa je. Pakai high heel boleh. Tapi make sure you have spare shoes. Tapi masa tu I didn't really want to spend more money on shoes. So no, dia tak pakai. Lagipun dia tak reti sangat pakai heel. 今は仮説ですので、 Apa Bimen nak pakai heel? 迷惑がかからないよう控え。わかった。お供えとして燃やすものは May try lah. 紙でで Try きた部屋や金庫 walking. 乗り物とか何か要望 Tapi はある lelaki suka sangat pakai high heel kan? Lelaki yang kau pakai high heel kan? Dia macam wish. Macam tak sakit kaki je. Kalau perempuan pakai sakit kaki. それじゃあ紙でできた服だけ用意し Sebab よ kau う。 pakai high heel tak boleh pakai lama. Dia kena ご pakai 家族 sekejap の je. 要望にも沿ってる。どうかな。お気遣いありがとうございます。フード氏。 Member ajak pergi mall. Masa tu baru habis wedding. Wedding ke mata buka lah. Tengoklah. Pakai high heel. Kau pergi mall yang kaki pakai high heel. Bengkak kaki ni. 骨盤語のよう Sakit には gila. Tahan je lah. Zee malah nak spend more money on the shoes. So Zee tahan je lah pakai heel. Last kan Zee buka, Zee berkaki ayam je lah. 埋もれ Dekat 着なら mall 申し tu. 分ないね。燃える Shoes こ tu と Zee も pegang 腐る je. ことも虫に食わ Ni れる macam 心配 lantak も lah ない。 orang nak cakap apa kan. Dah kaki dia sakit dah biarlah. 何か言われてない？簡略化することもできるけど、よく考えた方がいいだろう Crocs ね。 people. ちゃんとしとか Let's ないと。 go. 悲運紹介は Crocs 大きいのに original lah. 仕事を Crocs する di 人が tepi いないなん jalan. て非難されちゃうかもし You れ know ない。 Crocs original is very expensive price. ええ、その通りですね。 Oh, Zee pernah tengok orang beli beratus ya satu Crocs. それと王城堂はうん。私なら Biar kasut tinggi pun kasut formal Bimet tu 一 je つの部 tinggi. 屋に幕を2枚貼るか Kasut な。 formal. 36の席に新しい絹をし、あともやの前には月堂門を作って Yelah satu formal ya. 欄 Ada 干は竹製 tinggi-tinggi. にして紳士の固くまっすぐな性格を表すの。 Kalau tak raya Zee pakai lah kasut tinggi sih. Cing cing. ええ、 Kalau unformal ya kita pakai je casual guys. そういえ Casual. ば Don't need to be tinggi. Don't need. ひいおじいさまは Baling dia tinggi-tinggi. エコー色を好んでいたので Ya lebih 100 kan. Lebih 100 tu macam. Dia macam. Sebab kita selalu tengok orang pakai Crocs tu macam selipar dia tau. Sekali tak sangka pula dia 100 lebih. Mahal ni. 分かった。法事は？坊ちゃんの指示によると歌はなしで棺桶を運ぶのに16人が今夜は？ Ketau is in the working mode. 白い札が Open 4 sedang つ chair. 赤 For い札 pair が white 20つ black. 必要です。議場は？ Banyak ya. 金メッキの金を4対、それから小根器じゃあ金の瓜、金の斧、金のあぶみ、金の鉄鋼、
それに青銅器、飛行機、非力、非合機にしよう。 Wish. Dia not taking note pun. Dia cakap-cakap je. ええ、同種のおっしゃる通りで問題。最後に大旗と位牌艇はどうする？八角形の搭乗板を使い、それぞれの角に8つの飾り房をつけ、赤 Tapi い剣 selesa が色を pakai kan. あと Oh wait. 鮮やか Bimek な pakai yang 皇帝 original ke? 皇位艇、四方艇を設け、白い So 天 the 蓋で覆 original って sedap ほしい。 pakai. Okay, okay. Biasalah kalau original. 天外に刺繍を Comfort 入 dia れる？ mesti apa-apa. Tapi Zee tak pernah ni pakai Crocs. 家族の皆 Sebab 様に同定していた I'm ので、 sorry それを bagi 失念して Zee いたようで Crocs. す。 I don't really like the design of the Crocs. 何か良いお考えはありませんか？悲運商会は It's a bit リ bulky ー for ウェで me. も特に Zee 大きな suka 一 yang 族で、両 simple 世代が同じ kecil 家に macam 暮 tu らし lah. てる。曽祖父は家の最たる年長者、つまり全幅。 Original kalau pergi jalan lama. Oh sebab selesa Kalau Tauri jadi slipper je lah. Kalau yang biasa pakai jalan biasa je lah. Faham? キーまで生きていて全治 Jalan-jalan pergi kedai. 生涯で徳を積み、 Pergi 何事もなく kedai 最後を membeli 迎え Bimek. られるとなれば全集。 Bimek yang dia この beli 3つが sangat. 揃えば円満となる。 I'm gonna stop there. このことから天外に呉服宝珠、角録同春の柄を刺繍。さすが同種、よくご存知で。別に大したことじゃないって。 Who tahu is the director kan? Miss Byman. 上皇様が到着したので玉境内までお越しいただけま。ありゃ早いね。すぐ行くよ。アンさんごめんね。先約があるから続きはまた今度で。いえいえ、同種はご多忙並み。どうかお気になさらないでください。この件はひとまず任せたから。 Jadi kan lepas PKP dia ada satu kasut dia Zee beli tau. Zee beli luar daripada mall. I mean macam kedai-kedai biasa tu kan. Kasut tu selesa gila. Sampai tahun lepas tau Zee still guna kasut tu. You see how long I using the shoes. Sampai kasut tu pun dah lusuh semua apa. So I buy new shoes. You know I buy new shoes. The new shoes hurt my feet so much, you know. Padahal the new shoes is Larry. Larry kan supposed to be comfort shoes kan. Tapi I don't know. Zee pakai kan super sakit kaki. Dan sekarang ni because of the Larry shoes, it hurt my toe. My toe. Sekarang pun kalau Zee pakai kasut lain pun my toe still tak healing tau. It's still masih lebam. はい。安心 Like してお what 任せ you くだ done さ to い。 my foot. My foot. Tapi tak tahu lah. 後世 Sekarang tak, Zee tak 恐るべし ingat yang kasut yang Zee selalu pakai tu je nama apa. いい後継 Sebab 者 dia に selesa 恵まれ gila. て本当に幸せですね。 Dia punya selesa. Thank you for the headpad. Tak pernah headpad. Yeah, I need a headpad. I need a lot. 喜ばしいことです。 Sedih Zee tak tengok je nama tu. そういえば先ほどは前金のことを忘れておりました。 Tapi yang dia punya selesa tu sampai Zee pakai pun sampai dah lusuh, tapak dia dah tak ada bunga dan sampai kadang-kadang Zee nak jatuh pakai. 曽祖父様の件はまだ決まりきっていませんし、急ぐ必要はありません。 Bimek kasut senang je sebab every time beli kasut Bimek beli yang sama je. Okey lah kalau tahu. Senang kan kalau dah macam dah tahu apa kita selesa, senang beli yang sama je. はあ、 Tak payah nak そ fikir. の通りです。事前に相談するよう坊 Dah ちゃまに petang 言 tu われまし ambil て。 dan bayar sebab dah tahu. ですので、この件 Tapi は okey lah, dia 後悔し masih ない ada でい in ただけると助かりま stock. す。 Ni setiap kali Zee pergi kedai, kasut baru, macam tak ada, kasut lama tak ada. Bimek beli kasut apa sih? Still ada in stock ni. はい。心得ており Crocs ま tu ke? す。それでは家族の皆様が確認。もちろんです。おや、皆さん、お揃いでどうかされましたか？私もりのお姉さんフータオいる？シャンリンさん。あいにく。じゃあいつ戻ってくるか知らない？ Oh lah, you guys can see the meow in behind me. それは聞いておりません。つい先ほど出かけたばかりなので、
Tak tahu Bimek beli kasut murah tak terselesa. Itulah kadang-kadang kasut biasa-biasa ni yang selesa untuk kaki kita. Agaknya kaki kita bukan kaki premium. We are the normal fit. Sebab the one that I buy yang lama yang selesa tu pun is very cheap actually. Masih murah gila. It was I think a copy ori shoes. Tapi tak ingat copy je nama apa. It was my black shoes. Sayang lah mesti ada lagi. Tapi sayang lah buang. Tapi dia tak pakai lah. Sebab dah kepam sangat. So kasut tu dia still pakai yang kasut yang sakitkan kaki Z. Tapi apalah, pakai je lah. Talking about hungry Mazis, dia pula apa? Bimek dah makan tak Bimek? Tadi breakfast apa Bimek? 私森のお姉さんの話だとまだ時間がかかりそうだしね。じゃあそうするか。ライアンもお腹が空いただろ。ライアン？ごめん。 Dia sebut macam lain tau. Lanyang. いいよ。 Ada. Mana Marvel kat ada. Ada je. Cuma tak ada weapon dia. I don't really have the weapon. How are you, the? Sekejap Shut up. Udah. Itu pose Mavuka. Cuma itulah weapon dia je Z. Tak pun sebab tak ada primo masa tu. 私森のお姉さん、私たち行くね。もしフーターが戻ってきたら Wah, 待ってるって。 balu. 行ってらっしゃい。 Ni Z baru nak buat Lantern Ride. Lantern Ride lagi 2 hari tau. Siapa yang tak siap lagi tu, sila buat. Makan Maggi. Bimek makan Maggi tak ajak. Start ni. Maggi apa? Maggi kari? 葬儀屋さん、あの WGS とどうい apa? う人物かご存知ですか？ Weapon apa tu? Yang mak satu? 見たことのない子でしたので、ただ新玉。どうかされました。ああ、いえ、実は数日前買い出しに出かけた際に先ほどのお嬢さんと坊ちゃん、その後ひいおじい様の介護をしていたら陶人形にはまじないが書かれていて、とてもそのようなことが。沈玉の谷の者には鬼門法術を受け継いだ人がい yang る tu と pun 聞き tak ます。 ada. Greystone. 遠来法や命の引き換えに行使する術など I haven't got those weapons. Dia asyik dapat Skyward. 勝手な憶測はよくありませんが、ひいおじい様がこうして病 I 床に don't know how 伏 many しており、 Skyward I have. 坊ちゃまが葬儀の話をしてきたことを思うと、 Jauh punya weapon pun dia tak dapat lagi. Tak yuk. Memang ni pak. Dah ajak dia tadi. Maggi si Bimek tata meja. Terima kasih Bimek. Nanti si makan kita makan. Aduh, nanti dah kembang dah rasanya. いけません。 Sekarang pun Zee just guna 葬儀屋さん、先ほどの話は忘れてください。 Dia memang tak ada くれ luck ぐれ kau. も他言しないようにお願いします。 Dia guna dia punya weapon pun masa sekarang. ええ、 Au, 北 sorry. 条堂には規則があります。 Tu je. Tak tahulah ada weapon lain sesuai ke tak. Tada. Tak banyak. Dulu pun guna ni Black Cliff Slasher. Kini pun guna Serpent Spine. Ini apa? Oh, tak banyak. Weapon kalau nak land weapon baru pun dia tak build lagi pun. Weapon ni tak banyak. Itu pun Marvel kan sebenarnya dia tak habis pun lagi build. Dia punya talent. Malas lah lawan benda ni. Ni baru semalam lawan. Dah lawan dah semalam. Boleh lah. Apa ni? Saya tekan. I only have weapon. Nampak ni Skyward. Ni Skyward. Semua Skyward.
Satu je tinggal tak ada buku dia. Buku Skyward. Penat tengok Skyward ni. Pupul Skyward. Tapi ni juga ada banyak juga Ganyu punya Amos Bo pun banyak lah. Cepat. Aduh. Aku pun si 2 Arley hari yang tak dapat satu pun lanyan. Ush. Tapi boleh claim kan? Free 4 star. Lanyan. Tapi sampai si 2 pun tak dapat. Memang tak nak balik kan sekarang. Aziz tak pull lanyan. Dia nak claim juga dekat dia punya event. Rasa boleh claim kan? Ini Zee nak simpan untuk ni dia tak tahu nak simpan siapa. Skirt kot. I think I want a skirt. Tapi tengok tengok sikit. Maybe skirt. I think potentially high I will pull for skirt. Because I do love her design. Nak tunggu banner lelaki macam dah tak ada je banner lelaki. I don't know. Ada B-Mac. Tak apa B-Mac. Mega tu dah kembang dah. Zee suka makan Mega kembang. Don't worry. Nasi 2 Cik Lali pun tinggal. Cik Lali pun dia tak apa sebab Zee pun Mavioka semua. Ampulah Cik Lali. Suka Cik Lali. Rasa ramai dia polit Cik Lali. Cik Lali I think full rerun kot. Tapi tak tahu nak ke. お父さん Sebenarnya nak cilonin not. Macam mana macam okey ke untuk Mavioka? Ayah dia hilang. Oh ayah dia kat sini. Ayah buat apa kat situ ya? Oh Yingga. Siapa nama dia lelaki ni? Timaeus. この気配。こないだからティマイオスがこっちで一緒にお祭りを過ごす言うてくれてたんやけどね。Boy, spend the festival dengan Yinger. Dating Dating tak ajak. さっき旅の疲れのせいやろか。せやからウー師匠に店番を頼んで福袋でティマイオスを連れてくのか。ウグイスだ。そんなん悪いやろ。おおきに。じゃあ私が店番しよっか。高校のことならちょっと。この子は？おう、こいつは珍玉のみんなのお友達やったんやね。シャンリン、みんなが手伝ってくれるんなら俺たちはひとまず帰ろう。落ち着いた後にたらふく食えるよ。さすがお父さん。二人ともティマイオスを早く福袋まで送ってあげて。みんなお Timaeus dia memang setiap lantern ride yang dia datang kan. I mean the first lantern ride Zee miss lah sebab Zee tak Zee main time second lantern ride. Dia orang pada juga. Thank you. Kaito sayo. Kato. Apa i? What you eat me for? Why? Happy birthday Kato. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bukan ini. Meow meow meow. Awak. Meow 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 meow. Klik apa dia tu? Meow meow meow. Meow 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 meow. Meow meow. Miska. Meow meow meow. Ni kucing hitam. Okay lah, bukan esok Esok dia dah ni balik Esok Happy early birthday. Meow meow meow. Kata bila kata nak ada VTuber kucing version? Ke dah ada dah? Ami kata punya sendirian berhad lah. Warna organ. Kata tak nak jadi kucing yang organ ni. Kucing hitam. 僕じゃない行こうき構わないここにいるのはみんな僕の親友だ Apa tu Zee Racer?
Lama lagi nak datang. Tak bertanya je. Zee rasa kalau Zee nak buat live 2D kan, Zee rasa Zee either nak cibi atau buat kucingnya dulu. Kucingnya version. Kalau nak buat yang full pun ada rasa mahal lagi. Cibi murah lagi kan. Apa yang dia clip tu, saya tak rasa. I watch dah okay dah rasanya. Ada Zee try okay. Yang untuk latest clip. You just need to update. I mean dia dah pindah website baru. Benda ni. To you. Happy birthday to you. Bukan ini bukan. Bukan ini. Miau miau miau. Miau. Tu apa dia tu? Mana ada rasa? Tak rasa. Miska. Ini kucing hitam. Tak ada rasa. Okay lah, bukan ni esok Esok. Saya kes sekarang dah boleh damai. Tapi jangan spam sangat tau. 容体はあまり芳しくないようでね。家族は医者を大勢呼んだけど、誰も病気を特定できず。Ikan kucing hitam mana ada? Tak, dia suka lah kucing hitam. I love black cat. Dia ikan gatal. Bukan kucing. Ada different. There's a different. Aduh. Ben awal. Masuk ke pam. Morning, how are you? 誰もそれを受け入れられなくて、数日前。Berapa persen lah tu? Tadi Z 50% dia. Z 50. Iska buat apa je ni? Kata pun buat apa je ni? Kerja ke semua. Kencana. Hi Chill. Kata Shun Chill. How are you? Morning by the way. Still morning here. Or not? Okay, it's 1 p.m. It's not morning. Good afternoon. No, it's evening. Good evening. Thank you for the look. Have a nice study, Iska. Hi, how are you doing? How's your day been? I'm good. Still coughing. But I'm hungry actually. I think it's almost my eat time. 1:30, in 30 minutes more I'll be right back. I'll be resting. Hi Ricky. Lama masuk PC. Sometimes I forgot to be into PC. I'm going still morning for me. 10 a.m. Alright, good morning. It's like 1 p.m. here. Sorry, 1 p.m. It's Baiju. 調子どうえ？ああ、すこぶる元気だよ。They're both so cute. Are they dating already? Damn, you in the future, yes. I am the future. Say you are in my past. Zilla, what? Kata what you? Kata clip apa tu? What are you clipping? What are you clipping? Aduh. Let me see. Let me see. Ada. Ikan kucing hitam mana ada? Tak, dia suka lah kucing hitam. I love. Tak apa macam tersekat tengah-tengah tu. I love. Kenapa dia tak dengar dia sebut I love black cat? Black cat are cute ni. I used to have a very cute black cat. He very, what is manja in English? But he really love me. He love me he only love me. But then he gone. I don't know where he gone to. I call the black cat hitam because he's black.
This is sound wrong, guys. But I do call my black cat hitam, which mean black. Because I call his brother, I call his brother belang oren putih. And memang I just call my cat based on the color. I'm not racist, by the way. This sounds so wrong. こちらは体調を整える生薬です。The great lady for the future, please tell me this lost lamb of this fate today. Oh my god. This fate can be predicted by using. I think your fate today are gonna be good today, chill. No worry, no worry. You'll be a happy day today. And tomorrow also a happy day. No worry. Your future is guaranteed. Your future is guaranteed chilling. Saya tidak kepunyaan sesiapa Not you, Oyen. I have a cat, Oyen. Aduh, are you sure you're not kepunyaan sesiapa? I thought you are foreigner and everything are yours. I'm Ayatos. Okay. Ayato claim me. I'm sorry, guys. I'm in the Delulu phase. そうやね。ライアンちゃんをずっと待たすんも悪いし。白術先生。ゆくあきさん、率直に言わせていただきますが、事態は Esok lanjut lah, thank you. Boys. How to do that? We are so far away. There's no Sukiya here, In my district, there's no Sukiya. I only know Sukiya at Inshallah, maybe where over there I know. Over here I don't think there's Sukiya. Ada kata nak juga, I want also. Oh, thank you, great lady. This servant, Shariban. No. You're not a servant, no. You are not a servant. You are my kind friend, Mr. Chill. But I shall bestow you with great fortune in the future also. It is a very worrisome. I'm just a princess, I'm a princess. Philippine. はい。お二人の体は老化速度が普通の人間。薬術はともかく、私だってあんなの見たことない。まあ、見たことあるのに忘れたってか。ティマイオスはまだ若いから疲れやすくなるだけで済んでる。そんな。つまり寿命が縮む？そこまでひどいのか？ You mean the life been taken? My God. That is horrible. It's like... Never mind. Yes, the princess, the creator of time. Oh yeah, I did not know I can control time. Let me go back. I wanna go back in time. So I can eat a lot of food more. Tiba. No, I not kepam. No. I shall go back to where I am wangi. I am very, not smelly. Let's go back, guys. Let's go back to the past. If you guys have a chance to go back or to go to the future, which time will you choose? To go to the future or to go back? I don't know. Going back, maybe we make the same mistake. Maybe future. But then what if the future we don't really have anything new? The same future. I mean the same as present. That's kind of scary. But if I do have a chance to go to the past, I think I go to the past. Maybe I try to fix my problem. Maybe. If I can. 毎年解答祭が始まると私たちは警察層へ診察に行くんだ。でも先ほどの患者もモンドから来る途中に警察さんの確かに数日前ひいおじい様は父上つまり警察と関係が魔人の残滓だった。ああいや
先に言っておくと、その話は道端で売ってる小説で読んだものだから信憑性は高くない。That is not fair. 本にはこう書いてあった。 I think my K-pop is very, that's a lie. How can Gato be 1% less than mine? 無数の妖魔がここで浄化された。トータの残滓が？すみません。警察と関係があるのではないかと言いましたが、魔人の残滓ではないと思います。 still alive, the remains. ああ、魔人の残滓だったら私と白術が。それもそっか。ゆくあきさん、ナナが薬草を取り終わったら、オイラたちも薬草を取るのは得意。お二人のご白術先生。いいえ、これも私のせい。ちゃんと分かっ。旅人、パイモン。僕は先に戻るよ。僕も一緒に行こう。ひいおじいさんの部屋。ああ、頼んだ。そう心配しないでくれ。 Can I not follow them? I also wanna look. Nah, jumpa family dia. Dia ada, like, Shinchu have a brother, right? His brother not gonna make a appearance, ah. Kenapa nak? ひいおじい様は言葉を話すだけで体力。そうだったのか。しばらく会わなかったうちに。オイラはいつだって気の利くやつ。そういえば最近 Live in life, die in death. ここのところあまり彼女を見かけないから。じゃあ魔人の残滓とは関係ないって白術が言ってたけど、やっぱりトートのことが気になるぞ。そうだな。Where are we going? We going to the center of the spring. Where's that? Who are you, Jen? Oh wait, alang-alang dekat sini. Let me buy the flower. We have 500 of Genshin. 500 banyaknya. 500. I think violet grass tak banyak. Because I used it on Chi-Chi recently. 39. The Chinchi flower I see only for show. So, there the character that used that flower. Ingat lagi dulu si Rajin panjat gunung just for Zhao. Just to lewat Zhao. Now I don't even use him. I don't even use Zhao. 来てくれたんやね。さっきはティマイオスを運んでくれておおきに。これお茶の子のこのこ。まあ何せよ苦労を。いや、なんだよそのことわざ。あんま言わんといてあげて。ティマイオスは今勉強はいいから。Alah, comel. Like you want to learn how to speak like them. You know when guys make effort like that, it's so cute. 伝えるん忘れてたわ。あの子、風道士を追いかけてってしもてん。どっか。うぐいさんいる？ってあれ？違うよ。うぐいさんは用事があるから代わりに。おお？じゃあ臨時の店主さん、雲州工人口を3つもらえるかな？雲州工人口？名前は聞いたことある。そうそう。商品棚には置いてないと思うから、どっか隅っこに。ちょっと待ってて。お客さん、これでいいかな？でもこれって再使用のお香だよね。おや、お嬢ちゃん。じゃあ包むね。ああ、わ
ズバリお嬢ちゃん、新緑の谷のラン家の人でしょ。どうしてそれを？ I guess Lan is very famous. Little Lan. お嬢ちゃんがつけてる銀の飾り。銀で yeah, 戦 and 力 the 現状は accessory. 京都参戦の一人だからね。ふふん。ごめん、君は。にしし。私もただものじゃないよ。でも今日はよ、また会えるといいね、臨時の店主さん。Oh, Lan tak tahu tu who tahu. おじいちゃんの言う通り、リーユエ校にはやっぱりすごい人がたく。風道衆、その服、えらいかいらしな。うぐいさん、さっきお店でお香を買ったんだけど、今日の店主さんすごい。風道衆。 Ada baru sedar. ライアンちゃん、ただいま。うぐいさん、さっき。王女堂の。でも風道衆って王女堂の。せっかくの解答祭のお祝い。しくった。あの人が風道衆だったんだ。うぐいさん、用事があるから私はこれで。 Pergi kejar. Kejar dia. あらあら、あない急いでどないし。それでフータオの後を追いかけていったのか？ライアンちゃんを探してるん？ほな、さっきお店で。それってうちのお店ではこんなん扱ってへんし。ライアンは確かに陶人形を作ってるけど、これは普通。じゃあ王城堂に戻ってみようぜ。何かに使う。Go to the Genshin funeral parlor. Dekat je kan? Modok kita kah? すみません。まだです。Memang gimana? あれ、変だな。もしお仕事であれば普段はそう言ってくれるはずです。例えば今日は誰々と約束がある、そうかもしれません。同志は最近よく眠れない。勝利さんであれば同志のことをよく知っているはずです。ザンリー。いかがでしょう。はあ、そうだった。勝利のことをザンリー、ザンリー、ayザンリー。きっとあいつのことだから。Mana aku tahu hang? Mana saya tahu? Tak miskin. Belanja lah dasar lah. Ji aku tahu mu tak ada nak beli skin dia. Tak ada. Ah, siapa ni? Who's the name? I forgot. Buka shop. Ih, tak ada hutau, tak jadi lah. Tak ada, kita tak ada hutau. Kita nak pun hutau, tapi hari tu lupa. Tak ada hutau, sorry. Deng deng deng. Kami ada kami. Dan lanjut kita ke dia kalau dah berniat tu eloklah lanjut. Nanti saya pulang aku tahu 3 hari lagi miss call. 3 more days. Jat. The only skin I have is Diluc. And this one is all free. Yang ni masa ni Zee tak main lagi. Yang ni jangan tanya apa jadi. Yang ni Zee tak main. Yang tu. Wait, did I not play this? Oh, did I? Oh, kena bayar masa ni. I don't remember. Wait a minute. But bukan si main ke? Did I don't claim it? Nah, I'm confused. I'm confused, Miska. I'm so confused. Tapi yang time ni Zee tak main. Tak main lagi ni. Yang ni Zee stop main kejap. Yang ni I'm so confused. Ada email. It's email mah. Oh, dia checking.
Or maybe because I don't have the character. But then this wasn't supposed to show I have. Tapi sini memang tak ada Shanghai pun. Shanghai. Dia ada resipi baru tak? No, not a new recipe. I thought like maybe kalau Alanterite dia ada ke resipi baru. Atas suka atas. Mr. Zhongli. Kau Zhongli selalu pergi dekat tu yang tempat kedai minum. Yunjin. You know masa Yunjin yang first dia punya nyanyian yang untuk Shanghai punya story tu, sumpah Zee suka gila. You know it gave me goosebumps masa Zee first dengar. Masa tu Zee tak stream lah kan, so I can't give my reaction. Tapi memang Yunjin is very good, you know. Dia punya Chinese opera, kan Chinese opera nama dia. とんでもありません、運座頭。練習の時点でこれほどの表現力なのですから、解答祭の本番は Sorry was very 楽し good. みでなりませんよ。Zhongli. Osmanthus wine, this is the same as I remember. But we are those who share the memory. 久しいな。二人も劇を見に来たのか。 No, I'm here for you. おや、あいにく今日の劇はもうおしまいでね。Siapa tu Luget? Luget Andun, sorry Luget. You can enter Luget. I'm sorry Luget. ありがとな、ウンキン。でも練習で無理させるわけに。もしかしてその急いだご様子を見るに勝利先生を探しにいらしたのでしょうか。 Yes. Hello, Mr. Zhongli. そうだったのか。用があるなら遠慮なく言ってくれ。友達に忘れ物を届けてやりたいんだ。そいつ同志は自由奔放だからな。勝利にもわからない。大事なものなのでしょうか。大事かどうかはわからないけど、何かに使うものなら。おやおやおや、これは陶人形じゃないか。まさか噂の5機の陶人形だろう。5機の陶人形？最近こんな噂を聞いたことはありませんか。Aku tak pervert. Dia perempuan pun Irish. Tak. その人形には Dia mana ada dia pervert. Dia tengok beramai-ramai orang lain. Dia tengok singing, dia singing of Yunjin. Mana dia tengok menari? Dia tengok tu sambil tutup mata. Layan aku tu. Okay. Dia tahulah sebab Zee isteri kedua dia. Isteri pertama dia. Dia seorang je. Ada tu seorang tu sebelah tu. Tea Master. Tea Master ada. Tapi itulah selalu dia dengar cerita dekat bawah ni, dengar cerita kat atas pula. そんなわけないだろ。これはライアンが忘れてった陶人形の。ライアンさん？新玉の谷の工芸品組合のライアン先生ですか？ I will defend Zhongli selagi saya hidup. Zhongli tidak bersalah. Tidak. Ayah kata bila nak My Little. Mana ada birthday? Boleh je. Nanti Zee bagi 50-90 je Nanti Zee bagi tau. Nanti Zee DM. 何言ってんだよ。まるでそれが真実みたいに言っちゃってさ。そんなのを信じるくらいなら、Kenapa tu BMAX? 実はスライムだったってことを信じた方がマシだぞ。 Kalau lama BMAX full nama BMAX. Boleh je tukar nama account. リュウソ殿はきっと噂に惑わされ、陶人形に貼ら Just れてい kena る小 pergi 眼紋が目に dekat 入ってい profile ないの sebelah だ。 ni kan. Tekan tu yang ada 3 butang dot tekan. Ke gear button dah. Tekan tu lepas tu tukar change name. Tu cik BMAX. Nama BMAX apa?
ほビッグう。それはマック。どういったもので？その門は討伐毘沙門といって四大公馬院のうちの一つだ。今年のリーウェ港にも公馬院を刻んだ吉五船が流通している。はあ、ああ、思い出した。そういうことだ。ライアンが悪いものを使うわけないだろ。Boleh bertukar. Alabimen berhabis tutorial baru. Jangan nanti saya ど tunjuk. うやら悲運商人にあった当人形は Jangan cakap tak nak ご家 nak 族の tunjuk 厄除け ekor. のために用意されたものだったようですね。じゃあライアンが忘れてったこの陶人形も。ああ、そうだろう。じゃあ急いでライアンに届ける必要。でもライアンはフータオに何の用があるんだろう。フータオもなんでバタバタ。同志は思慮深く捉えどころのない方だ。眠れなくなるようなそれも聞いたことがない。しかし王城堂はその通りです。私も How's the tutorial Bimek? Bimek suka. Bimek dah naga belum? Tutorial tahu sampai mana? 実際は心の中 Lawan に naga 芯を持 Bimek. ったお方。私たちああ、同志が仕事を全う。おい勝利サボってること。勝利先生はお二人。そうだったのか。勝利が落ち着いてるの。ちょうど解凍祭の時期だ。この果実を無意にしないよう、もしまだ気がかりであればこれを。お、あれかい。七五船だ。最近それを送り合うのが。なんだって今年の解凍祭はほんとすごいぞ。勝利がお金を持ち歩いてるなんて。Songli actually left the house with cash. Cashless guy, this guy. 勝利殿、その吉五船の模様。 Rex coin? 停戦 Nah, Rex lapis coin. Tak apa Mac. Ada je tunjuk その ni. 吉五船の模様だが、街で見るものとは違うだろう。見るに、それは元王帝君のも。竜祖殿、これは露天商から手に入 Zongli れた bilang もの I ですね。 am the Lord. I am the Rex lapis. もし興味があるなら、その。おっと、その辺で買ったものだったのか。旅人、 Tapi ぜひ Bito. 受け取ってくれ。 Ni lain macam sebab Tabi Bito Zi mostly dengar orang panggil Tabi Bito itu. Jarang kat Lumin. Tabi Bito san. Anti-anxiety coin. ご存知ないかもしれないが、たとえそれが偽 Saya pun 物 nak であっても、 anti-anxiety 元 coin. 王帝君の模様は偽 Macam 物で macam はない。 grafat dia. 模様が本物ならばご利益だってある。 Sikin dia. 元王帝君の加護があらん。勝利殿、ぜひその商人のところに案内してくれ。私そうだ。実は数日後、解凍祭の舞台で先ほど練習した発揮連トートという劇を披露するんだ。ブンキンがさっき歌ってそういえばトート山陽ですか。首席インカ名著、銀霊戦玉元朝、そして金木上皇月句。いずれも人通力を持ち、人間のす。元朝はツバ Tapi メ game で、 ni tak ada kuda 月 pun. 句は白い馬です。伝説によると、トートが Bila 連 kita 化さ akan れた jumpa 後、 kuda? 元朝は万象風格霊竹林月を読んだことはありますか。そう彼女は八鬼における唯一の八鬼はそれぞれ神通力を持っていますが、トートも尋常ならざる魔人であった。妖魔を根絶やしにする。そんなですが幸い、そこはまさに運命と言えるでしょう。有名を平定する人が偶然に命は失われましたが、リーウェを守る意志は2、3000年の時を経た今も受け継がれています。これが発揮連トートというお話です。ありがとなウンキン。これで Lama gila bercakap siap game ni. この劇は久しぶりです。はい、ありがとうございます。 Arigatou gozaimasu. Jangan ni bila pass button ke aku please. 話は終わったかな。ずっと待ってたんだけど。 Si. Tadi pula lah kau. だって全然帰ってこないんだもん。旅人ってばみんなには体調に気をつけろとか。このままだと今度 Oh, ya kita tak makan lagi.
Bimek dah mandi. Bimek tak mandi. Kato dah mandi. Kato pun tak mandi. Kato bila little. Satu lihat satu. 新メニュー梅落石棺水だよ。ささ食べてみて。ありがとなシャンリー。全然気づかなかったけど。 Nak end stream ke nak sambung dengan orang? End stream kot. Ngantuk lah. いっぱいパイも旅をするのって大変じゃない？お腹いっぱい食べれるかもわからないし。なんて魅力的。それはそうだけど。そうだけど。不規則だったりはするだけ。冗談冗談。さあ遠慮なく食べて。遊楽会に行くにしても。Makan. Nyam. Ini dah resipi. Bimek just pergi dekat ni lah butang ni. Edit nickname. Edit nickname kan? Profile. Kita nak kat edit nickname. Tekan. Tukar. Confirm. Dah habis tukar. Kalau email tak boleh tukar lah. Email jangan tunjuk lah orang email apa. Sebab email Z pun ni email nama betul Z. Pun tak nak tukar. Oh ada name card baru. Name card Novelet. Dah siap dah name card Novelet. Papa tak suara sih. Sorry. Aduh sambung ni baru join. Oni Chan. Kata sambung Boleh je sambung. Tapi tu Aziz nak makan ni nak. Lihat je. Dah 1:30 dah. Ash. Ara. Indah Abezu punya ara kata. Lama dah Abezu tak ada dah. Dia dah download dah balik voice mode. Voice mode itulah voice mode ni. Tapi tak tahu lah okey ke tak. Takut dia jamkan my komputer. Ara. Easy sebenarnya rindu zaman dulu. Ada kita lagi. Sebab jangan kat sini. Bimek tukar ke Z kepal atau Bimek tak kepal macam Z. Bimek salah. Z tak kepal. Bimek kepal. Halo ni Chan. Point scam ganti dengan Sukia. Mana ada scam? Ada tadi ada. Danger ara. Tapi Z memang rindu lah zaman dulu. Z kan aktif streaming kan. Aktif streaming. Lepas tu ada anak Z ada Abezu tak tahulah Bimek sempat ke tak rasa semua tu semua. Zaman Abezu. Tapi memang lawak lah zaman dulu tu. Macam-macam. Tapi orang suka sangat dengan anak Z. Dulu Z ada anak tahu. Sekali je bagi anak. Kan tak ada dia tak ada anak dah. Anak opso ada. Saya single lah balik. Kenapa Zee seram? Mana pergi suara comel? Sorry Zee tak comel ke? Sorry lah. Ni saya tekak sebenarnya. Batuk-batuk. Batuk-batuk. Tujuh sini. Nanti tengoklah. Oh dah ada 4 story Banyak juga 4 story dia. Korang doakan suara Zee elok-elok kembali Hihi. Ricky. Ya Ricky. Yang benda ni. Oh, gift envelope. Tak ada orang pun bagi Zee. Siapa hati korang? Kenapa tak bagi Zee? Kata pun tak bagi Zee. Kesian nak teka. Kena halau dengan mana ada halau. Siapa nak envelope? Siapa nak envelope? Apa ni? Gain a special auspicious motive of giving gift to companion. Okay. Oh, ni kena unlock. Nak bagi Zhao. Halah, kena. Main. Nanti si bagi Zhao. Ya. Ni apa?
Shanhe. Share bagi Z. So. Shang Yun. Let's go. Thank you korang dua. Birthday present Ricky mana? Nanti Z bagi 5090 aja risau. Nanti Z bagi. Jangan lupa claim tau 5090. Nanti Z bagi. Ni apa ni? My favorite. Upload bam upload. Oh, ni orang punya. Comel. I feel like. Amboi, ni memang aku tahu ni. Simple. Comel. Wahai idolaku. I'm sorry. Terbatuk je tengok. Katu. Katu give sub to Ricky. Let's go Ricky. Happy birthday Ricky. Wow Katu, thank you for the gift sub to Ricky. Thank you so much. Semoga Katu dimurahkan rezeki. Amboi, dah main jauh-jauh amboi. Halau Ricky. Begitu. Janganlah begitu. Selamat Hari Lantern Ride. Pada bintang-bintang dan pada tempat nan jauh. Semoga keinginanmu terkabul. Osh. Give like. Nak tengok lagi? Let's continue. Kita boleh letak apa-apa message like kata urgent ni next year. Menarik. Asal dia punya ID macam panjang? Oh, give family ID. Oh, comel je. Ini sikit. Birthday Ricky. Happy birthday Kato. Birthday korang. Oh, sini ada Zhao. Kita pergi like. Ada Zhao. Right. Tak je dia tengok. Ni apa ni? Oh, ni event lah. Ni nanti kita buat Kita nak rehat kejap korang. Kita sambung Lapor. Lapor nak solat betul. Bimek nak Han Dugong. Jauh lagi tu Bimek. Dugong tu sekejap ni kalau cakap pasal Genshin jauh lagi Dugong tu. Dugong tu dekat Fontaine. Tapi kalau Dugong game lain je tak tahulah Dugong game lain. Apa dia? Salah Zik. Oh bukan game apa Dugong tu? Dugong mana? Dugong siapa? You talking about anything? Genshin tu lah. Fontaine lah kan. Bukan Kita nak Dugong Fontaine lah kan. Yang kita berenang-berenang ni, yang suka menyanyi tu kan. Bukan salah ke? Betul lah. Nak tambah teks. Silap. Bukan ini. Never mind. Tak tahu. Aduh, tak tahu pula. Habis Dugong mana? Habis Max je bukan Dugong Tiba-tiba. Nak Zina ada hajat. Nanti kita sambung lagi sambung buat story dia. Lambat lagi. Ada 3 lagi story lah. Panjang lagi. Amai kalau tak tahu lah sempat habis ke tak ni. Saya akan stream sampai pukul 2. Pukul 2 bukan. Pukul 3 kot. Pukul 3 ke 4. Tapi pukul 3 kot maybe. Sampai pukul 3 je kot. Tengoklah kalau tak sempat sih main off stream je lah yang terakhir ni. Masa tak sempat. Tapi walaupun Zee nak rehat dulu nak makan. Korang pun jangan lupa makan. Jangan lupa solat untuk yang Islam. Sampai tak Islam tu pergi makan. Pergi lunch guys. Lapor. Alright, be right back guys.
Bangun semua, bangun. Masihkah anda di sana? Saya di sini. I am back. Bangun semua, bangun. Bangun. Ngantuk. Selamat pagi semua. Thank you for the link. Oh, I need it. Please wake me up. Ada. Selamat pagi semua. Saya setelah makan, saya ngantuk sebenarnya. Saya telah makan 2 bungkus nasi lemak, saya ngantuk ni. Aduh, tak buat apa sebab saya kena habiskan nasi lemak tu. Aduh, saya tak kepang 28. Aduh. Remake sampai mana dah Genshin tu? Nak buat event ke nak buat story? Rasa macam better buat event daripada story. Nanti ngantuk aku buat story dia. Yang mana? Ni apa benda? Open the travel map to search. Oh, ni apa? Sightseeing scope set by Minister of Civil Affairs. Through this device, you may catch a glimpse of some. Kita stropong siapa siap? Kemana sih? Tak ada cara kantuk. Kantuk. Sampai ngantuk gila ni. Saya tengah tahan mata. Jangan nak batuk. Astaga, jangan sas-sas muska. Ni event. New stage unlock. Ratan figure. Let's go. Kita pergi buat event. Sebab saya tengah ngantuk ni. Kita buat event korang. Kan saya buat story, saya tertidur. Tertidur. Nanti tak bangun apa-apa. Na. Ni apa benda? Ada coin kat atas ke? Oh, ada lagi. Do I need to visit all coin? Will I get something? Dapat apa dia? Dah tidur. Ellie, I'm very Cina today. Macam rasa je. Ellie, welcome to the stream. Mana ada, saya mana very Cina today. How are you, Ellie? Tengah cuti sekolah pula. Cuti semester kan? Tapi memang cuti sekolah kan? Tengah sekolah kan? Apa? Kita semua student. Uni ke apa tu sekolah. Semua sekolah sama je. Oh ya ni. Zaman-zaman dulu ni. Comel teh. Ya cuti. Apa tu Kia? Tak tahulah bila. Lama ke cuti? Sampai minggu berapa? Ya apa ni? Saya baru nak buat event korang. Ada jauh. Let's go. Full force face off. Uish, macam kuat je. Falling speed will begin. Oh, kita try. Kita try slow. Active character. Oh, dia ada different kind of skill. Guess. Cool down tadi. Lepas raya. Oh, lama lagi miss kau. Bestnya cuti. Bestnya. Masa puasa pun dengan family lah. Let's go. Lama lah. Wah, lepak dengan Ellie nanti. Dah final belum? Dah final belum? Ke final mata puasa? Pap. Saya malah nak baca orang. Oh, dah ada ni. Skill. Change the color of the block. Create obstacle. Let's go. We use Zhao. Zhao. I don't know how this game does. Sage Jian.
Macam mana ni game ni? Tak tahu. Oh. Oh. Sini. Macam mana? Oh, AD. Oh, bukan guna mouse. Sorry. Alah, tak boleh. Dia kena ni. Ni? I don't know, Miska. Oh, sini. This one confirm kan? Sini? Alamak. Sini. See, I'm good at this game, guys. Oh, to change the color block, but I don't think I need so. I think I can do here. Yeah, see, Ivy lah, kesian jauh. Aduh. Killer. So kalau jap boleh main lagi sekali lah. Full force. Kita try full force dengan Sage Jian ni. Oh my god, asal ada batu semua. Mana saya tahu? Saya tak tahu, sini kot. Mana saya letak? What is this, yau? Alamak, tak boleh. Alamak. Okay, boleh. Saya pandai. No! Saya tak sengaja. I think this one can go here. Oh, I don't know what is that do. I don't know. I put here lah. Oi. Tiba-tiba je betul. Saya tak tahu apa-apa. Saya nak tukar rotate dah view. Saya dah rotate pun saya tak tahu. Saya nak meninggal dah. Saya dah nak kalah. Dan kita try. No, I'm very good at this game. No. True. I'm good at this game. Very. I don't know. Here. This one here. I shall attack you. Saya pun tak tahu. Saya tak sini dia. Macam kalah je ni. Oh, ni boleh. Saya tak tahu. Pukul dia jauh. No. Oh, no. Ini sejak. Haha. You underestimate me, Zhao. Maybe I underestimate myself also. Can I go here? Nah, so surprise attack. Okay. No. Okay. Kita start sini. Make kau. Make. I don't know. Oh no. Si Ivin. Ivin Mac. Nama tu Genshin yo. I'm sorry si main dengan ni. Wee.
Ini apa? Beat maker. Kalau Ziz start dengan full force, dia akan terus complete ke friendly contest ni? Kita try. I will shout, I will kalahkan everyone. I don't know letak mana. Saya letak je. Sini kot. I think this one kan dia. Nah, I think patutnya saya ingat terbalik. Kencana. Kencana yo. I meant to do that. Okay guys, I meant it. So kita tak sini. You shall never defeat me. You hear me? I don't know. Yeah, yes. What I'm doing? Dun, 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 dun. Oh, no, here. Tak tahulah sini kot. Alamak. Salah lah. I don't think it's supposed to go there. Hello? So loading siap. Hello? No, don't go at. Oh, go. No, ada batu. Dah salo. Alah, korang macam kalah je ni. Nalila. Saya inasang. Okay, ni kita tak tepi sekali. Cepat-cepat. Ambil. Apa yang saya cuba lakukan? Saya yang hampir kekalahan tapi saya menang. Habis Baxter akan tership. Saya main lah benda ni. Siapa stinky? You stinky. Oh my god. Don't be stinky. Go take shower mah. Wah, Candy Crush. Bukan Candy Crush. Miam. Candy Crush ni judge. Tak pandai je main. This is a lantern ride event. Macam Candy Crush boleh lah. Ni apa benda lah? Ni mesti kena. Dah. Oh, okay. Betul lah. Ni biru. Tak tahu lah Miska. No, kenapa kau letak batu kat situ? Macam mana aku nak attack? Tak tahu. Macam kalah je ni. Macam dia. No. Thank you for the high ray. I've been aware. Sekejap. Boleh pause ke? Macam. Thank you for aja korang pahit. Jangan lupa pahit. Thank you for the hydrate.
Macam mana nak menang? Awas, kita retry. Retry balik. Silap. Tengok tu. Macam gitu dong. Ya. Sini ya. Segitu. Sebenarkan itu. Lepas tu yang ni di sini lah. Boleh kot. Tak tahulah. Yang ni boleh sini. Segitu. Sedangkan yang ni. Lepas tu yang ni boleh pergi sini. Lepas tu organ boleh juga. Lepas tu dia berkukar. Ya, sila. Saya tak sini. Yang ni ke sini boleh. Saya tak tahu nak pergi mana yang ni. Saya pergi je lah sini. Ini boleh kot sini. Saya tak tahu nak pergi mana. Sini kot. Habis ada bukunya. Pergi sini. Stop it. Yang merah. Oh no. No, the game is supposed to be. Yeah, it's much better. This one I don't know. I guess he's here. Sikit lagi nak kalahkan Ganyu. Wait, ni Oyen. Ini salah color lah saya tengok. Sini. Bye Ganyu. Bimek level 7. Let's go Bimek. Let's go level 7. Cepatnya Bimek level. Bimek tak payah tukar nama tu. Bimek tak kepal macam ni. Kenapa tak payah tukar? Dia tulis apa? Dia tulis apa Bimek? Ke sebab maybe belum masanya lagi kot. Bimek kena tunggu like berapa minit kot. Maybe. Hai Mal. Kata Shrey, mana ada? Zee tak ada Yilan, Miska. I don't have Yilan. Aduh, tak cukup ruang. Nama tu panjang, Miska. Tu lebih make up cukup kot ruang. Tak apa, Bimek. Try nama lain. Others name. Ma dah makan Ma? Morning Ma. Hope you have a great day today. Cak. Okay, try kecing pula. Kecing. Cing. Kecing. Kita kena laju orang. Kita tak boleh slow. Dijadikan batu. Sepahati. Tapi kita tag dulu. Yang ni I guess here. Tung. I don't know anymore. No. Kisi. Sini. I don't know. I guess here. No, dia pakai ui, banyaknya. No, jadi batu. Batu sudah dia. Tak sengaja je buat macam tu. Sengaja je. Itu semua plan, you know, plan. Everything is a plan. See, semuanya plan, you know? Everything is planned. Tak suara siap, sorry korang.
Haha, bye-bye kecing. Easy mah. Tiba. Kan nanti lepas ni hard. Bimek tak ada friend kat Genshin. Bimek boleh add Z, boleh add Mal. Mal pun main Genshin. Nah UID. Wah salah. Macam nak bagi UID? Copy. Nah UID. Add me please. Saudi ada banyak lagi ruang untuk add friends. I had so many. I still have 40. No, 38 slot. Come and all. Tapi level 7 rasa tak boleh lagi add friend. Rasa kena level 10 ke something. Semalam aku speedrun ni Genshin. Akhirnya dapat skin Xiangling. Si pun tengah nak speedrun nak dapatkan skin Xiangling tu. Kokomi. Hang punya Kokomi tak kepam macam ZB. Dah Sabi Mac. Kau tengok tu. Siapa no player ni? Sekejap. Sekejap Mac. Mana Mal? Cingopa Rizu Fulem. Miss Suni. Nis Ju Hao. Crazy Mujishven Dux Fulem Katos Modis. Suppose Modis lah. Kita ingat apa ni? Chan. Eli Shaz. Ini kami Hector Jenner. Mana hang Miska? Kuromi dia belum mochi Mia Forsa Mr. Anin Hani Alice Fish Aziz. Kokami Astaghfirullahaladzim 60 lagi. Miska dah baca dah batuk. Malah bukan ni karakter hampir lama ke ada. Kenapa masih level 60 ni? Weapon. Wow, weapon Skyward. Oh, tu tak ada weapon dia Weapon dia apa? Tak ingat lah. Wow. Attack percent. Dia bukan. Siapa punya artifact ni? Artifact Fontaine kan? After using elemental skill gain 30% GU damage bonus. Kena Navia punya artifact kan ni Mal. Ni apa benda ni Mal? Mal, mana dia punya artifact Mal? Hang bagi kat siapa Mal? Kantoi memang kantoi terus. Kalau baca Miska. Tapi ini Navia punya. Betul-betul Navia. Sebab dia create damage ni. Dengan crit damage kiri ni Kokomi doesn't need crit. Mana dia punya goblet? Sekejap Aziz tak ingat mana satu goblet ni. Sand. Ni goblet. Attack percent. Sand. Bukan. Apa? Circlet. Goblet attack percent. Ni Kokomi DPS ni. Pearl malah cari Pearl. Memang susah sikit. Pearl memang Zee pun malah nak cari untuk Goro. Goro nama dia. Sekarang aku wonder artifact apa yang aku bagi Navia. Dah sama Navia hang. Han try nak terus apa Mal? Who are you trolling? Ini boleh pun 60 sekarang. Tengok weapon sikit. Oh weapon. Han terbalik dengan Kokomi ni kenapa? Han nak tunjuk kat siapa healing ni siap. Oi. Navia healing. Healing for everyone. Kau jangan main Navia healing ni. Bahaya oh. Dia attack ke dia punya cannon tu healing terus dia. Talent 444. Wish. Oh bahaya. Okey lah 90, 80, 80, 60, 50. Ni 90 okey. Naik 50. Dah tak. Yelah ni apa. Ni kat sini kan. Aku macam nak kata hang tak main karakter pula. Tapi okey lah. Hang buat expire habis. Dia tak buat pun. Jadi Mal. Dia boleh masuk tak?
dekat Bimac. Unable. Tak boleh. Tak boleh masuk world mana pula Bimac. Kalau 50 kali tak pun menang, itu standard memang amal. Cak, bukan tadi nampak Bimac bukan ada di cici. Allah, kenapa aku tengok tap ni? Kalah kat siapa mal? Ke kalah different game mal. Wah, suara aku. Suara ini kadang-kadang ada bunyikan. Sorry ya korang. Saya main je korang. Saya memang main. Dah lah aku pulang Cino. Dapat dia 2 kali. Osh. Cino. Iya ke dapat dia 2 kali? Bukan satu dilu, satu dia. Kami macam 2 kali kalah. Aduh, report Hoyo. Dapat free Primo. Tapi Lala dapat tak Cino-nya. Cino, aduh. Banyak karakter okey. Nak juga Cino ni. Nak juga sebenarnya dia ni. Siapa dia nama dia? Chlorine nak juga. Tak apalah. I'm saving for skirt sebenarnya. Dia tunggu skirt. Skirt ataupun weapon hitam. 2 tu. Dia tunggu. Jangan dikeluar dua serentak sudah. Menangis. Tapi kalau dua serentak kan. Weapon okey lah. Weapon banner. Boleh dapat dua-dua. Kan. Kot lah. Kalau Skyward tak muncul. Ada. Apa tu Bimac? Bimac okey. Kali pertama dapat water facilities. Aku dilu pun tak ada. Tak ada. Tak dilu lagi. Begitu. Kali kedua dapat kat banner sekarang. Maksudnya different time lah. Dah sama. Nak cappuccino juga. Tapi sejuk. Alah nak cappuccino. Capitano Miska Bimac Capitano. Tapi tak tahulah playable ke tak. Semalam Zee tengok leak macam orang kata nanti ada playable. Tapi bukan design Capitano yang tu lah. Rasa design lain nanti. Tapi tak tahulah leak tu betul ke tak. Don't know. Aku tak minat Clorox. Kenapa? Clorox biasa apa? Shing. Sikit lawa. Design. Mesti jadi metanya skirt tu. Kan. Saya rasa lah. Saya dapat rasa. Dalam hati saya. Tiba. Dia punya suara ni macam tak ada ni orang. Macam ni lah. Ni aku nak letak mana ni. Salah letak. Boleh lah letak sini. Saya nak letak mana ni. Saya pun tak tahu. Ni mana? Sini boleh lah. Semua orang akan dapat pi sama. Dia laju tak laju Tengok tahu. I will beat you or not. I don't know. Wah. Asal terbakar. Wow, Yen. Cepat. Saya tak tahu nak tak mana. Sini kot. Oh. Boleh. Bakar buah yang terbakar. No, aku nak kalah Miska. Macam Miska. Tolong. Sikit lagi nak kalah ni. Ya. Jauh kena laju. No, aku kalah Miska sikit.
Oh, hai kata. Mana ada pukul hutang. Telah kal. Sipi ni Miska. Astaga. Tasa game ni. Mana ada Tuhan yang pukul G. Nampak sedih jauh kita. Lah kita pilih stage lain. Dah asal tahu. Kita pukul Cici. Bimac Cici ada. I pull it Cici. Dia freeze block. Ada muka pukul lagi kita. Tak apa, nanti kita pukul lagi kat tu. Jangan risau. Susah ni event ni. Tak ada susah di isu. Dia macam mana orang buat? Macam sebab hati yang beku kan. Tak, kita retry. Apa aku buat ni? What I'm doing? I don't know. Nah, saya nak retry. Tak tahu apa-apa. Betul. Apa yang tak tahu apa-apa tu? Kita tak dengar. Wah, terbeku lah dua. Tak tahu pula nanti dua beku. Sikit isu lah si main game ni. Dah lah, isu turun lah Miska. Dah tu lawan-lawan. Salah je aku buat. Ini bantai ni sekarang, bantai. Ya beku semua. Beku lah lagi. Saya tak tahu ni sekarang. Kalah je korang. Boleh. Let's go. Ya, aku nak kalah. Dah lah, saya give up lah. Yep. Oh, boleh lawan dengan orang. Tak nak, aku tak lawan orang. Tacut. Korang macam mana korang? Memang nak kena guna hutau. Hutau boleh bercairkan ais tak? Clear block same colour, scatter obstacle. Lagi pada air je Pimac. Sekejap Anyway, korang pun minum air juga. Lagi pada air Drit. Kita nak ambil apa korang? Enhance. I don't think Zhao can do. Freeze block. Kita bakar block. Let's go. Bakar. Bakar Cici. Bimbing pull je. Nanti dapatlah tu. Beku. Saya tak tahu lah tak mana. Saya tak sini. Ding. No. Aku tak sini ya. Tak lah. Sebenarnya saya tak tahulah. Tak tahu nak apa sebenarnya. Tak cerita tak jalan. Tak jalan main game ni. Tapi kalau terbakar, dia punya blok dia terbakar. Bukan blok Z yang terbakar. Masalah dia. Tengok tu. Beku. Astagfirullahaladzim.
Astaga, aku nak pergi mana ni? Aku nak pergi mana? Aku nak pergi mana? Tolong. Dah lah korang, kita buat story je lah. Boleh ya? Buat story je lah. Kan. Si bully Cici, mana ada Cici yang bully si. Saya yang kena bully dengan Cici. Ni apa? Diorang punya baju macam di Christmas theme, tapi sebenarnya Chinese New Year. Korang itu Chinese New Year okay ke? Shonok. Korang buat apa je Chinese New Year? Right. Kita buat quest lain. Agak meluk. Mana lagi? Drill by the lamplight. Okay, kita buat ini pula. Kita lari daripada tu. Tak nak buat yang tu. Susah. Kan. Tak ingat dia nak tekan E. Sorry lah. Tadi guna jauh pun dia tak ingat nak guna E. Tapi kita try event lain lah. Maybe event lain kita try. Otak tak function siap main game macam tu. This is why I don't play Candy Crush. I'm sorry, I'm just that stupid. Tiba. I'm very humble, you know. Okay, kita try 3 game. Lepas tu dah nak main Genshin lagi ke? Rasa macam nak rehat. Battle ke? Battle. Ni lawan siapa? What is this? Burning Reaction, Bloom Hyper Bloom Virgin. Gila saya nama ni. Character Elemental Mastery. Night Soul, Protected by Shield. Night Soul Burst. Guess this one. Ada Kinich. Kita bawa ni. Kita bawa Purina. Boleh tak? Kena nak buat burn lah sebab ada Emily. Kalau burn kita bawa dia ni Emily ni. Kini pakai kita lah. Kod. Tak Z I'm not a very good gamer, okay guys. So Z pakai kepala Z sendiri. Tengok tak bagus. I'm sorry lah. Sepatutnya dia kuasa kita pakai burn lah kan. Ni Hyper Bloom dah lain dah ni. Tak apalah, malas aku nak tukar. Boleh tukar lagi ke? Tak ada. Kenapa dia ada ni ya? Makcik ni. Emak. Use elemental skill. Kan saya pakai. 霧となって散りなさい。再構成します。獲物だ。天道、ここにある。天道爆走。福育の語り。管理します。 Aku dah guna E dah. Dasar.
nak batuk korang. Tengok tu. 霧となって散りなさい。再構成します。天道万象。天道万象。退路はない。Aku ni 3 aku ni. Oh dah 3 star dah. Let's go. Sasageo. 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 Dia juga ada Emily. Boleh tambah swirl reaction, burning reaction, Nitro burst, elemental burst. Nak ambil mana korang swirl ke? Are we gonna swirling? Yang bawa swirl lah. Kita try. Sudah limited. For the character defeat 1 HP 100% the bonus for other trigger 3 different elemental reaction. Swirl and crystallize trigger with different element are considered different elemental reaction. Kita nak main swirl. Ada Chaska. Kita terbang. Kita bawa Mavica. Datang Mavica. Satu lagi kita nak bawa siapa? Aiden lah. Pantai je lah korang. Ikut kepala diri. Aku 3 lah. Nak batuk. Astagfirullahaladzim. Macam mana nak pakai dia ni? Macam mana pakai dia ni? Mana orang? Tendo. Bakshok. Oh wait, sorry. Untuk tak suruh action ke? Dia tak pandai sangat ni korang. Macam Kazu macam senang lagi. Wah besar kau. Aku kena 3 base. Maybe aku. 難攻不落天道万象もうええよ逃げ道はありません消え失せろはっ撃て今だ行け岩山八九 Oh, aku tu salah tekan dia. 見切りました飛ぶか今だ今だ行け天道ここにある Tak sempat. 烈日よ Tak sempat. 1,000,000 ribu. After character defeat your opponent affected by frozen, the party gain dia nak frozen block. Frozen nak.
Sebabkan HP increase decrease burning crystallize. Nak pakai dia ni. Kalau Frozen dia suka guna bukan dia. Nya. Kita pakailah karakter yang kita minat sekarang. Kita guna. Ayo, sing itu. Ini bagus. 雲の行くごと風の赴くままに神悟り水遊剣よよ Oh, it's kind of first time dia dengar ayat tu English. I mean Japanese BA. 風の行く先をお道場を散らまく惜しみ Tukar awak, tukar. 総流水泳安らかに剣女盤石風の赴くままに剣よよしとせリオナの特製ドリンク天道万象風の歌雲の行くごと神悟り I'm so cool. Mana korang? Tendo, ここにある。雲なく仮なく時風の赴くままに三尺の修正Mana ada robot abuse? Tak ada. Hai, semua dia abuse-nya. Robot tu dia abuse dia yang pukul dia. Tak ada. Mana ni? Tak ada report saya ni Nazon. Tak dah 4 jam dah. Right. I'm gonna end my stream. Penat dah. So kita sambung lagi ya korang. Jangan lah bila nak little company tu. Bila nak little company tiba. Okay. Bila nak beli little company. Kenapa PS? PS kan? Xbox lah. Tak ingat dah. Tak ada little company. Tanya cer. 120 setengah lagi. Zimai off stream. Tapi kalau Zimai off stream dah habis dah. So esok main busy stream dah lain lah pula. That's all for the night, right? Saya speed run macam ni lah. Wah, dah beli grafik kak. Let's go. 5090 ke? Let's go ma 5090. Saya nak tutup. Grafik card berapa abang Han beli? Han dia beli untuk main game apa je? Let's go ma. Kita tengok dulu siapa yang tengah streaming. Kita boleh rate dia. Pukul 3. Sorry ya guys, sampai pukul 3 je ya si stream hari ini. So kita sambung lagi ya, kita stream. Ataupun malam ni, tengoklah kalau malam ni sihat ke, internet Zee sihat, Zee bolehlah stream malam nanti. Hai, Mami Red. Dia ingat lagi Mami Red
Kita rate member Z ni. Z tak pernah rate dia sebenarnya. Sekejap Dia tengok dulu dia tengah buat apa. Kan tengok dia tengah be right back. Alah iklan. Okay, dia tengah main ML. Siapa tak ingat? Mana tahu semalam tak ada orang ingat. Semalam tak ada orang guna Mami rate. Tak ada. Aduh. Semalam tenang. Tak ada tenang sangat pun. Aduh. Tak aku tengok nama dia AK47 kalau tak silap. AK47. Saya tak tahu sangat grafik kad ni. Tanya Katu. Katu might be can explain. Khas buatan aku kan. Khas untuk si aku buat ni. Aish. Nak rasa terharu tapi pukul kamu. Hari kita akan rate 6 nombor dia 6. Dia tengah main Mobile Legend Bang Bang. Korang kan suka ML kan? So 6. Alright, thank you everyone who come to my stream today. Thank you for the chat. Thank you for the alert. Thank you for the gift sub. Thank you for the sub. Thank you for the beats. Thank you for the rate. Crush tadi. Thank you so much. You guys can copy my rate message if you want. Who is subs to me, you can copy my sub rate message. I wanna redo my sub rate ni, tapi nantilah. Nanti kat grafik tu nama RTF40 lah ni. Betul? Oh iya ke? 4070, let's go. Mal can stream, Mal can play heavy game. Cik. Tu Zee kepam. No, I'm not kepam. You guys also kepam. Copy yang aku punya. Tak nak. Nah. Bebe. Tak nak. Thank you for the link. Dah, siapa orang? Sabar jap. Bagi Zee kopi. Tapi Zee tak nak kopi tu. Thank you everyone. Sorry hari ni Zee and stream awal sikit pukul 3. InsyaAllah. So insyaAllah Zee stream lagi. InsyaAllah Zee tak tahu lagi. Thank you for the stream Zee. Thank you so much B-Mac. Kalau nak Zee tolong jaga spine tu, biar tahu je roger je. Zee memang tengah free je selalu ni. Cuma ada suara tak ada suara je. Alright, bye-bye guys. Annyeong. Cepat rate lapar ni. Ya. Bye-bye.